Sorry, gelap sikit. Okay, hi. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Ella, thank you sebab joining our cooking show. Kali ni episod multi-layer cooking lah. Maksudnya kita akan masak menggunakan Thermomix ni guna tiga layer, multi-layer. Banyak layer, jadi kita akan jimat masa dan tersiaplah masakan tu. Okay, so welcome to your Thermomix experience. Saya tahu ni masa weekend semua dah ada plan semua, tapi stay tune untuk datang tengok cooking show ni. Okay, macam ni with Thermomix. Saya Ella. Saya baru lagi lah guna Thermomix ni tahun ni dalam bulan 4. Tapi masa tu, masa saya mula-mula nak beli Thermomix ni sebab saya nak buat roti je. Tapi sebab bread maker yang saya guna tu, saya nak beli tu 1000 lebih. So saya rasa macam alah mahal juga bread maker ni. Better saya beli Thermomix je. Memang dengar harga 7000 tu mahal lah. Tapi saya nak beli bread maker, saya nak beli mixer KitchenAid. Masa tu 3500. So saya fikir-fikir, tak apalah saya beli Thermomix. And then itu pelaburan investment barang yang saya beli yang saya rasa memang paling berbaloi. Kalau dekat dapur saya tu semua dah ada. Cuma macam tak cukup. Macam yang tak cukup. Yang ni kena beli lagi, yang ni kena beli yang lagi elok semua. Makanan pun tak jadi juga. Tapi alhamdulillah dengan Thermomix ni memang menjadilah, buat roti jadi, buat kek jadi, masak sambal jadi, nasi lemak semua. Si adik nak buat apa tu? Nak ambil Thermomix saya ada dua Thermomix. Nak ambil satu lagi Thermomix ni sebab dia nak buat berniaga nasi lemak sekarang ni. Okay, itu sebab sedikitlah mengenai saya, post anda pada hari ini. Okay. So kita orang adalah Team Dynamics. Okay. Korang datang dekat join cooking show ni memang sangat betul sebab dulu saya tak tahu pasal team ni. Tapi saya terjoin Team Dynamics, team yang memang nombor satu dekat Malaysia and Brunei. Okay, untuk in sales, recruitment, advisor memang kita nombor satu. And then satu-satunya team yang reach diamond dekat Thermomix Malaysia. Satu je. Even title diamond ni memang disebabkan kita orang jual memang banyak masa tu 529. Jadi sebab tu ada title diamond. So korang sangat bertuah lah. Sebab kita orang ada banyak advisor. So ada juga sangat active customer support group. Korang boleh access lebih dekat 800 advisor. Jadi semua boleh tolong sebab tak adalah korang harapkan seorang advisor korang kan. Tapi dekat customer support group tu semua akan tolong. Okay. So apa yang paling penting untuk masak-masak ni? Yang paling penting adalah untuk korang lah, sama ada nak jimat duit, nak masakkan yang senang, ataupun kalau korang ada diabetes ke apa, nak jaga kesihatan. Ada sekarang ni ada ramai yang macam ada gastrik ke apa lah. So perlu jaga juga. And then nak kreatif, tak nak lah selalu bagi makanan masakan sama je kat family. Nak juga makan benda-benda lain juga kan. And then time saving. Actually dengan Thermomix ni korang boleh boleh dapat semualah. Boleh jimat, boleh masakan memang senang lah dengan healthy sebab satu-satu masakan tu dah ada dia punya nutrition facts tu. Okay. Thermomix ni dia punya quality daripada German quality, bukannya made in China ke apa, sebab kita tahu barang German memang sangat-sangat berkualiti dan dijual dekat lebih 80 buah negara termasuk Malaysia. So company Thermomix ni sejak dari tahun 1883 dah lebih 135 tahun dah lama. So sangat-sangat established. Jadi kalau ada apa-apa masalah ke apa ke, tak adalah company ni macam kalau korang belilah yang macam rival Thermomix tu apa, itu startup company. So memang tak boleh compare dengan Thermomix sebab kita orang dah sangat-sangat established. Okay. Dah banyak menang awards and dah patent banyak juga. Okay.
Thermomix ni dia start pada tahun 1960, start daripada blender je. Tapi dia evolve, dia dah tambah heating function sampailah tahun 2019 dah ada thermomix. Okay. So kalau korang beli tahun 2019 ke tahun 2021, dia selalu ada software update. Okay. So memang bila orang tanya saya bila lagi Thermomix 7 nak beli, dia takut ada membazir ke apa. So memang sekarang ni tak dengar uhura lagi. Okay, sebab kita orang pun baru ada software update untuk new function dekat Thermomix 6. Okay, jadi Thermomix 7 tu memang lambat lagi. Okay, jadi saya nak tahulah. Okay, dekat sini siapa yang first time join cooking show? Cooking show Thermomix. Boleh type nombor 1. Ataupun kalau lah ni second time korang dah banyak-banyak kali tengok Thermomix kita orang punya cooking show, type nombor 2 dekat chat room. Okay. Hi Yusnita. Okay, ni first time eh? Oh, okay. Wah. Okay, ada berapa lah? 1 dan 2. Okay. Okay, nanti Baba boleh tanya je eh. Okay, so kita boleh start terus lah. Kita terus start masak. Okay, sambil-sambil tu saya akan mencelah jugalah. Akan detail pasal Thermomix, apa yang host, apa yang dapat free gift kali ni. Okay, jadi hari ni Yus. Okay, Yus korang boleh follow dekat IG Yus What Foods. Hari ni dia nak masak mantou and creamy potato and mushroom soup. Banyak ni. Okay, Yus. Thank you Ella and everyone. Okay, saya Yuswaniza Ishal. I baru juga join Thermomix ni June. Okay. Rasa macam dah lama sebab kita dah try macam-macam kan, tu yang rasa lama tu. So, kenapa I beli Thermomix? Okay, sebenarnya I tak adalah heran sangat sebelum ni nak beli. Tapi my husband selalu tengok all the apa videos, dia tengok oh dia orang boleh buat ni, benda ni boleh buat ni. I cakap oh, kita dah ada bread maker, kita dah ada so on. Even mixer pun kita ada. So I kata tak perlu kot. Then one day I saw one of my friend yang which is selalu masak juga for the family and also got everything that I have, ada apa yang saya ada. So macam kenapa dia pun change, tukar dia punya fikiran kan, nak pakai kan. So I pun tengok, saya kata oh okay, banyak benda. Then especially yang buatkan I really betul-betul nak beli Thermomix ni sebab sebelum ni I pernah buat cake untuk jual. I ada buat cake lapis, butter cake, but cake lapis is paling ni lah, paling favourite, paling kira yang paling susah yang pernah jual. Dan I jual cookies juga. So so I bila tengok dia buat cake, contoh cake lah, lepas masak dia terus macam, lepas guna mixer dia terus bersihkan. So senang nak bersih, tak ada hanky-panky nak kena keluarkan and everything. So macam senangnya. Lepas tu I tahu hanya buat kek sahaja. I dulu start memasak, dia start masuk dapur masa zaman lah. Dulu I buat kek. Kek is the first thing I buat, is which is kek coklat. Thank you Elina. And then lepas tu I baru belajar masak. I belajar masak lepas I kahwin. So most of the time masa during my teenage years memang I suka bake. Tak kisahlah, shepherd's pie, lasagna, lepas tu I suka buat spaghetti, whatever, semua lah, semua western food semua. Tapi I tak reti buat roti. My mom is a baker, memang terror buat roti, then I memang kerja makan sahaja, tak buat. So every time dia ajar hands on aja, okay, pakai mixer, uli, whatever, proof and everything. And setiap kali dia ajar, I macam okay, tak buat. Okay, tak buat. Then bila I tengok Thermomix macam senangnya. Betul, satu I tak suka
buat roti sebab tangan melekit. Memang I tak suka sebenarnya. It's like, I tak tahulah. Memang I punya peranan macam tu kot. Saya tak suka benda tu melekit dan, you know, bila kita uli kan dekat celah-celah jari tu, I tend to basuh kejap-kejap basuh tangan, kejap-kejap basuh tangan. So macam mana nak roti nak naik, nak cantik kan? So, bila I dah beli Thermomix, I buat roti macam I buat, I macam baking, macam I masak. Macam senang sangat. So, I tak ada part yang melekit-lekit tu. So, mantul ni I pernah, first time makan, my sister-in-law bawa from Indonesia. Dia bawa dan kita orang goreng. So, macam susah je nak buat. Then, bila I dah ada Thermomix, I terus try. Oh my god, senang gila. Okay, senang gila. Senang daripada roti-roti or whatever, roti semua. Mantul yang paling senang sekali nak buat. Tak sangka dia senang macam tu dan dia sedap. So, okay, I tak nak cerita panjang lagi. Jom kita start. Oh my, Thermomix pun dah tutup. Okay, dia okay. One thing about Thermomix ni, dia akan auto off. So, kalau kita lupa ataupun contohlah, pergi buat something dan unit atas mandi dan tinggal lama, dia akan auto off. So, it's dia akan jimat elektrik juga. Walaupun orang kata dia pakai, tak silap I, sorry, 1000 kilowatt. Aku boleh panggil every time. Tapi dia pakai, walaupun banyak, tapi dia pakai sekejap-sekejap. So even though kita orang dah pakai for almost 6 months dah, husband kata tak ada perbezaan pun, unless of course lah oven lah banyak beza. So memang tak ada beza sangat kita orang punya elektrik. Okay, kita start buat mantau eh. Saya nak buat mantau. Mantau ni dia ada dua option you nak makan dia. I tunjuk ni steam je lah. You boleh goreng juga lepas steam. Okay, saya tunjuk you. You boleh lepas steam tu you boleh simpan dalam freezer. My kid suka goreng, so whenever I nak guna, I akan goreng. So macam senang lah, boleh simpan lepas dia. Tapi kena steam dulu lah. Okay, so kita start dengan resepi dia. Nanti dah buka dah. Sekejap eh. Alright, okay. Quick steam lah. Memang quick sangat. Okay, dia punya time, semua dia akan tulis kat sini. Difficulty easy. Lepas tu prep time is 10 minutes. Total time tu including dia punya steam semua. So dia serving for 10 portion. Maknanya kita boleh potong. Sebenarnya kita boleh ikut kita lah, kita nak potong berapa banyak. So kita potong 10 ikut recipe. So kita start cooking. Okay. Another good thing about Thermomix ni, dia tak payah pakai bekas banyak. So I guna tepung pau. So if anyone asking. Dia recipe ni dia kata pakai tepung gandum biasa. Tapi ni being baker, I memang particular bila dia kata pau is for pau. Baking tu memang I tak suka pakai macam masak kek tu, buat kek pakai tepung biasa. At least pun pakai super fine lah kan. So it does make a difference sebenarnya kalau kita pilih tepung yang betul. Okay, first of all, so kita add dulu. Kita air 130. Thermomix ada weight scale dia sendiri kat dalam, weighing scale dia. So kita tak perlu separate lah. Air ni. Oops. Alright. So air 130. The next one is sugar. Okay, nampak sangat lupa recipe. Okay, sorry. Sekejap. Okay, I kata daripada bekas ni kita keluarkan. So, kita masukkan sugar 20 gram. Okay, gula 20 gram. Next, kita masukkan dry yeast 1 tablespoon. No, 1 teaspoon, sorry. 1 teaspoon. So, lebih resipi. Kalau ikut je resipi dia, mesti jadi. Okay. Yeast, I just nak bagi satu tips lah yang mak saya share. Yeast tak boleh campur dengan garam. Cannot together. So even though dia macam contoh lah, ada resepi yang dia akan letak yeast, make sure garam tu atas sekali, last sekali lepas tepung. Atas sekali macam tepung, telur lah apa benda semua kat bawah. Tepung, then garam kat atas. If not,
bila yeast tu dia berjumpa dengan garam, itu yang bila dia punya roti tu tak jadi, tak naik. So, itu tips lah. Okay, belum lagi. Kita letak olive oil. 20 gram. Okay. Right. Lepas tu baru tungkut. Belum kacau dulu. Oh, okay. Masak yeast ni. Sorry eh. So, temperature dia just right untuk yeast masak 37. Kita just pusingkan ni sebab dia resepi yang ada dekat dalam Thermomix. So, kita just ikut je resepi tu. Kita pusing tombol ni. Dia punya temperature and time tu dia dah set dekat dalam Thermomix. Okay. Lepas tu, to get apa yeast tu nak aktif, kita kena dapat temperature yang betul. So, one of the, orang kata, main reason kenapa roti jadi je kalau masak pakai guna Thermomix, sebab every time yeast tu dihidupkan, dia temperature yang betul, which is 37 darjah Celsius. Untuk yeast tu orang kata hidup lah, dia hidupkan yeast. So kita tak payah nak rendam separate bowl lagi, masuk lagi kan. Semua dekat dalam, dia buat kan. Okay, sekejap je kan. Lepas tu, so kita punya yeast ni dah active. Kita punya next, kita just next 250 medium protein flour. Okay. Hello. 250. Nampak macam jauh lagi sekali. Dia dah terlebih. Okay. Alright. So next. Okay. Ni yang masuk. Nama benda tu? Yeast dia bercampur dengan garam. So, garam memang usually dah roti, garam memang akan dia akan bagi last sekali. So, ini saja eh. Ini saya tak nak tengok. Sebenarnya, saya tak boleh. Ini sebab saya tak boleh. Si saya tak nak pakai jari. Saya sedul. So, dia kata one pinch. Macam diva sangat kan. Tak boleh jari ni tak ada sikit lah. Menada pun ada. Okay, next one. Dan kita next dia tak uli. You tak uli berapa lama? 2 minit. Okay. Dia akan uli. Usually apa yang buat sementara dia uli, I akan simpan semua barang di dalam kotak. So I just get ready for the anak. So selalunya saya akan basuh lah kalau ada mangkuk saya guna kan. So kalau tak ada je dia tak just biarkan. Tak. Tepung sikit. Nak ubah sekejap lagi. Tempat baru beli. So kita terus guna je. Ya. Lama rasa ni. Kek ni cik dah jari tu tak ada ya perempuan.
lama pula rasa. Lagi sekejap je. Okay. Sekejap je sebenarnya 2 minit sini. Okay. Next, dia kata, kita ikut the instruction dia. Transfer go into the lightly flour surface. Okay. The lightly flour the surface. Lepas tu. Kita buatkan. Saya suka buat mantun sebab dia tak melekit langsung. Boleh tangan kiri dia tak melekit. Dia tak melekit langsung. So, kecilkanlah rupa dia. Okay. Saya just keluarkan dulu. Lepas tu lah. Okay, sekejap je eh. Jadi terus dia punya dough tak melekit pun. Bersih je. So siapa yang pernah buat dough roti secara manual guna apa tu selain bread maker lah. Memang kena lepas kita dah blend semua tu, dah mix semua, saya kena uli sampai tak jadi melekit macam tu. Sangat lama, memang sakit tangan tau buat roti. Last minute. Jadi 2 minit je. Okay, so kita dia tak melekat dengan tangan sebab dia dah elok uli dia. So kita macam kena geti sangat sebenarnya nak uli, tapi kan kita pandai-pandai lah buat kan. Bagi dia macam tu. Lepas tu, just dia ada instruction sebenarnya. Okay, just gulung je macam tu. Ni paling senang, paling not a baker punya type lah. Orang kata tak ada, maybe tak ada background baking ke apa kan. So memang senang sebenarnya. Gulung je macam ni sampai dia panjang. Sebenarnya dia suruh flat kan pakai pin, tapi paling orang kata paling malas. Macam ni lah. Tapi nak makan kan. Sikit lagi. Nanti lepas kita dah dapat gulung ni, kita akan potong-potong dia ikut macam mana corak kita nak, bintang ke bulan ke kan. Tapi I buat yang mana normal corak, apa normal kan, normal bentuk je. So, bentuk. Lepas tu kita kena proof dia. Alright, inilah kot. Belum. Nampak tak sabar kan? Tapi memang senang sebenarnya. Kalau bawa suruh budak-budak buat ni, sekejap dia dah panjang. Dia ni duk fikir kan macam-macam, pergi nak buat tu, pergi nak buat ni. So macam lambat sikit lah. Budak-budak suka. Yes. Yeah, kids memang suka apa sahaja menu yang menggunakan duk. Macam dia main play doh. Okay, so you just guna spatula. Just potong 10. Oh, dah sampai 10 dah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak apalah, 7 pun 7. Sebab dia sepatutnya lagi panjang. So, I rasa macam tak perlu ukur panjang lagi. So, inilah I punya. Dia panggil ni? Mantul. So, apa yang I buat. Saya letak dekat dalam tray yang you akan dapat bila beli Thermomix. So, basically, I just susun dia. You kena sapu minyak. Lepas tu je susun dia jauh sikit untuk dia proof. So, macam tu. Mungkin dia jauh lagi kot sebab dia akan jadi besar. Dia memang akan jadi besar sangat ni. So, basically macam ni lah rupa dia. So, tunggu dia proof. Sementara tunggu dia proof. I pass over to Ella
Okay, thank you. Okay, sementara kita tunggu doh tu naik, kita akan lah pas kepada chef lain pula, okay? So, okay, so dan ni parts accessory yang akan dapat dengan Thermomix. Kita akan dapat yang tadi lah. Yang masa memula tu akan ada dia punya Varoma 3 set ni. Kalau Varoma set ni dia boleh muat 3.3 liter. Sangat besar, boleh muat seekor ayam. So dipanggil Varoma sebab biasanya untuk steam punya barang lah. Okay, tapi macam-macam boleh buat. Kita boleh kalau nak basuh apa-apa ke, nak basuh pasta ke apa, boleh drain je guna kita punya Varoma bowl ni. And then akan dapat splash guard, measuring cup, simmering basket. Ini semua memang ada satu set sekali dengan accessory semua. Okay. So macam biasa tiga option untuk dapatkan Thermomix, boleh dapat dengan full payment dengan harga RM9.88 ataupun mengikut financing dia lah. Kita ada full installment guna credit card ataupun guna deposit then dia boleh bayar installment. Okay, so macam ni lah. Kalau satu full payment dengan harga RM9.88. Actually harga dia RM7188 tapi disebabkan still ada voucher M200, so kita orang tolak terus awal-awal. Okay, and then satu lagi boleh bayar melalui installment, full payment, kad kredit, tak perlu deposit apa-apalah. Ni zero installment, zero interest. Okay, zero deposit, zero interest. Dia punya choice of bank yang ada kad kredit ni adalah CIMB Bank, Hollyoak Bank, Maybank and Public Bank. Okey, jumlah ansuran dalam selama 24 bulan sebanyak 291 ataupun boleh bayar mengenai deposit and baki boleh bayar menggunakan kad, tak kira lah kad kredit ke kad debit. Okey, so contoh kalau deposit nak guna kad kredit and then baki 4,000 nak bayar ansuran menggunakan kad debit pun boleh. So dia jumlah ansuran selama 18 bulan boleh sebanyak RM222.30. Ni semua bank tempatan boleh. So kalau tak ada choice lah, CIMB Bank tak ada, kita punya bank, Bank Islam. So boleh guna plan nombor 3 ni, okay? Okay. So Thermomix ni kan semua cakap mahal lah, RM9.88. Tapi disebabkan dia ada banyak function, 24 cookie function and counting. Counting itu sebab setiap kali ada function baru, Thermomix akan update software je. Macam iPhone tu kan. Just update software sahaja kita akan dapat function baru. So yang sebelum ni pun baru je kita ada new software update. Okay. Jadi Thermomix ni kita tak perlulah beli weight scale, nak blend tak perlu, beli blender, nak mixer, nak stir, nak masak pun boleh guna Thermomix ataupun kalau korang beli apa tu daging, nak daging kisar ke, tak perlu. Sekarang ni dengan Thermomix saja kita boleh buat daging kisar. Okay, boleh whip ni, boleh panaskan, boleh steam. Dia nak nak thicken dia punya apa tu sos ke sup. Okay, boleh rice cooker. Sekarang ni saya dah jarang guna rice cooker saya sebab lebih selesa guna Thermomix lah. Sebab kalau masak nasi guna Thermomix ni, dia punya nasi akan ada low GI rice, maksudnya low glycemic index, sebab kanji-kanji tu semua akan jatuh ke bawah. Okay, kalau guna simmering basket lah, masak guna dalam tu. And then boleh buat slow cook. Okay, saya sukalah slow cook ni dengan high temperature, ada sugar stage, nak ada kita pun boleh. Tak perlulah beli kita egg boiler, and then ada sous vide, ada fermentation. Okay, sous vide ni kalau nak masak steak ke apa, memang best. Sangat best kalau masak steak guna Thermomix.
Ni bukannya sebab saya jual Thermomix ke apa, tapi macam saya jual. Tapi memang best lah sous vide dengan steak dengan Thermomix ni. Okay. Yang paling best adalah okay, korang masak-masak buat kek yang ada melekit-lekit tu apa kan. Thermomix ni dia ada pre-cream function. Maksudnya dia boleh basuh sendiri. Tu yang paling best. So selepas saya masak, saya letak masakan dalam apa tu tempat makanan tu. Lepas tu saya boleh letak air, letak sedikit sabun. Lepas tu Thermomix akan basuh sendiri. Yang tu paling best sebab kalau lah nak basuh apa tu kuali semua tu kan. Itu penat juga sebab tu sekarang ni ramai yang beli washing dryer semua tu kan. Nak basuh pinggan sebab penat. Okay, tapi kalau ni at least Thermomix boleh basuh sendiri. Yang tu best. Okay. Sebab tu kenalah dengan harga dia tu. Actually lagi-lagi berbaloi. Okay, sebab saya ada macam-macam. Sebelum ni memang saya suka masak. Walaupun tak reti masak. Jadi saya akan beli semua benda yang memudahkan saya dekat dapur. Okay, macam-macam. Even rice cooker saya pun memang banyak. Tapi saya tak guna sangat. Sebab apa? Saya rasa macam benda tu macam susah lah, dia ambil take time. Tapi dengan Thermomix ni alhamdulillah sambil masak sambil tu saya boleh buat kerja lain. Okay? Sebab tu harga dia mahal, sebab dia kita dah tak perlu beli rice cooker, tak perlu beli steamer, tak perlu beli egg boiler kita. Bila tambah-tambah semua ni, bila fikir-fikir balik memang bila kita beli benda-benda lain tu lagi mahal daripada kita beli Thermomix tu saja. Okay, so next adalah Hanani. Okay, so kalau IG dia Nana saja. Dia doktor dekat Kuantan lah. Ni ada kawan, ni kawan saya. So hari ni dia akan masak lemon rosemary chicken rice. Okay, so Nani? Ya. Yeah. Dah sedia? Dah. Dah. Oh, excited lah. Okay. Dah sedia belum tu? Sekejap nak spotlight. Spotlight sikit. Okay, share. Okay, dah spotlight dah. Hai semua. Selamat petang. Bersama saya Hanani. Saya adalah Thermomix user dan juga advisor selama berbulan-bulan dan saya sangat suka kat Thermomix saya. Jadi hari ini saya nak tunjukkan salah satu resepi yang saya sangat suka. Campak-campak, masak bertingkat-tingkat dah siap. Sebab saya suka sangat. Hai Kak Hanani. Hai. Oh, sabar. Nak nyanyi sebenarnya. Nak menyatakan rasa cinta pada Thermomix, saya kena nyanyi. Mak saya suruh. Okay? Lagu dia macam ni. Di mana dia anak kambing saya? Anak kambing saya ada di Pantai Moknik. Siapa dia cinta hati saya? Cinta hati saya mestilah Thermomix. Gujap-gujap temu server for you. Elina akan bagi. Okay? Alright. Okay. Okay, so hari ni saya nak masak lemon rosemary chicken and rice. Resepi ni senang sangat sebab satu, bahan basah dia tak banyak. Tak payah potong bawang beria-ria, tak payah nak potong banyak-banyak benda. Dia banyak benda yang campak-campak je saya tunjuk kenapa apa yang kita campak tu. Okay, alright. So, nak masak resepi semua dah ada dalam ni. Tak payah Google, tak payah buat apa, tekan saja. Okay, sebelum tekan, setiap apa resepi yang cookie do, kita boleh selak dulu bawah. Selak dulu tengok ingredient. Okay, kita boleh selak, prepare dulu barang-barang dia. Oh, nak ayam, okay, nak kunyit semua, sediakan dulu. Okay, lepas tu dia beritahu lah sikit-sikit step, tips, hint semua, macam mana nak pilih. Ha, tu yang bagus tu, kita kadang-kadang tak tahu ayam ni part mana yang bagus nak buat steam, ayam part mana bagus nak buat goreng. Beritahu dah dia kata thai ni bagus buat steam. Ha, dia suruh bagi yang thai. Pakai yang thai. Ha? Thai tahu apa thai? Thai ayam? Thai. Bukan dari thai. Bahayalah aku ni. Okay. So dekat sini juga ada nutrition facts juga siap-siap. Siapa yang nak diet tu dia bagi tahulah kalori semua berapa. Okay, portion berapa banyak kita nak masak pun dia akan bagi tahulah kat sini 4 portion cukup satu keluarga makan. Okay, tanpa lengah masa kalau dengan saya cakap pensuk tak habis kita start cooking. Aku tekan start cooking. Tak detect dia. Banyak sangat cakap
Start cooking. Okay, so ikut je arahan dia. Dia kata nak 1 ounce extra virgin leaf oil. Okay, so mesti ni yang best dia. Satu ounce berapa? Banyak koma. Tak tahu kan? Tak apa. Dia ukurkan dah. Curah aje. Sebelum curah, jangan lupa tekan tab. Kita neutralisekan balik. Curah. Dia nak berapa? 1 ounce. Masukkan je. Ni kalau koma ni memanglah. Kalau tak tayang ketiak tak sah. Okay, masukkan 1 ounce. Dia cakap dah 1 ounce. Okay, lepas tu nak buat apa ni? Tekan je lah next. Tekan next, dia kata masukkan 1 ounce tepung serbaguna. All purpose flour, flour lah. Panggil lah apa sahaja. Action koma, tak kisah. Janji tepung serbaguna ya. Dia nak berapa? 1 ounce. Okay, masukkan 1 ounce. Tak payah kira, pula timbang tempat lain. Timbang kat dia je. Cukup 1 ounce. Senang kan? Klik-klik aja. Tengok saya pakai baju rambut-rambut. Boleh masak grand-grand lah kan? Tengok. Okay. Lepas tu masukkan 3 ulas bawang putih. 3 ulas. Hari tu balik kampung. Mak mertua nak buat sambal cili merah. Lepas tu dia kata 3 bawang putih. Aku pantai bagi 3 bunga bawang putih tu. Oh, memalukan betul lah. 3 ulas bawang putih. Tu nak cakap beza ulas dengan bunga. Memang fail. Okay. Lepas tu dia kata masukkan 1 tangkai rosemary. Masuklah, saya dah cari-carilah sebab dia tak nak apa tu, dia tak nak batangnya. Dia carilah bajet-bajetlah. Okey, masukkan rosemary. Rosemary eh, kenal tak rosemary yang mana? Ayang, ayah baca je dekat kedai. Dia label rosemary ambil je lah. Okey. Lepas tu masukkan 1/2 teaspoon. Okey, TSP teaspoon lah, TBSP a tablespoon. Okey, dia nak 1/2 teaspoon salt. Yang ni dia tak kira lah. Dia tak tolong timbang lah. Pandai-pandai lah. Koma tu kan 1/2 teaspoon pun tak tahu. Okay. 1/2 teaspoon. Nak pakai yang measuring-measuring tu boleh lah. Boleh je. Apa-apa yang ada. Kalau tak ada, pakai je dah teaspoon macam saya ni je. Tapi nak lebih tepat pakai lah measuring tu. Next dia kata masukkan ground pepper. Yang ini dia kata dalam 1/4 lah. Bajet-bajet dalam 1/4. 1/4. Nampak je 1/4. Okay. Kalau tak biasa pakai sudu. Kita ni guna-guna dah biasa. Alah, bajet belagak betul. Okay. Lepas tu next dia kata masuk 1/8 ground turmeric. 1/8 sudu. Sikit aje. Nanti tak jadi lah nasi lemon. Jadi nasi kunyit pula. Nasi kunyit. Okay. Nak kasih color-color warna kuning-kuning tu kan. Barulah cantik nasi kita. Lepas tu next dia kata apa ni? Dia kata dia tutup. Dia suruh tutup pun dia bagi arahan. Suruh tutup. Tutup koma, tutup. Tutup. Lepas tu kita akan blend. Okay, nak blend senang je. Dia dah automatic. Dia dah bagi tahu dah masa 3 saat. Suhu tak ada. Putar je. Putar je Halim. Pusing lah pusing. Kalau ni my guy ni tengah berani. Dah habis kerja dia berbunyi. Dah habis kerja dia berbunyi. Dia panggil dah sampai haus. Dia panggil ni. Kadang-kadang kita pun kalau nak toilet tak tenang lah. Berbunyi dah termomix ni. Okay. Diam-diam koma. Diam. Okay. Lepas tu dia kata. Apa benda dia kata ni? Scrape down. Dia kata kain-kain lah tepi tu. Kain berterabur ni. Blend. Dia blend memang halus koma. Mesin dia tunjuk sikit. Allah, lighting tak cukup bila tema rumah romantik. Nampaklah ya cair-cair tu. Dia punya blender tu. Dia punya blade tu. Blender pula. Salah. Okay. Lepas tu dia kata tampu measuring cup. Dia beritahu buka. Tampu measuring cup. Okay. Kita akan tumis sebentar. Dalam 5 minit. 5 minit kita akan tumis. Okay. So, sementara dia menumis tu, kan kata kita pakai cantik-cantik kan. Nampak tak? Tak comot pun saya masak. Saya masak ni grand lah kiranya. Nasi ayam lemon rosemary. Tapi boleh lagi mengenakan busana yang cerah-cerah dan sungguh berlabuci. Nak menamakan betapa senangnya memasak sambil bergaya, sambil buat kerja lain pun boleh. Nak zoom meeting, nak selfie, nak OTD semua boleh. Okay. Bila menggunakan Thermomix. Okay, so
apa yang saya suka sangat dengan Thermomix ni, satu, okay, masa mula-mula saya beli tu, saya fikir sebab saya ni busy, apa tu, tiru macam dia. Okay, nah, jangan, Elina, jangan, nanti you kena bagi thermosaver, sabar nak cerita ni. Okay, so, masa mula-mula beli tu, fikir sebab saya busy, okay, saya kerja sebagai seorang yang busy jugalah, besok saya start kerja, sekarang saya maternity leave. So, saya fikir, kalau saya ada Thermomix, saya boleh multitasking, akhirnya saya boleh masak sambil jaga anak, sambil-sambil kemas rumah, sambil-sambil macam-macam lagi. So bila saya ada Thermomix masa mula-mula tu, memang saya rasa macam wah, memang best gila, sebab saya tak pernah buat roti, tak pernah masak yang orang kata banyak masakan satu masa, tapi saya boleh buat bila ada Thermomix. Hari tu saya ada tetamu, saya invite tetamu saya datang, wah baby kan, bila baby semua orang datang tengok kan. Okay, so saya boleh masak 4-5 menu dalam masa sehari sambil jaga baby dan breastfeed baby pun. Bukan masak biasa-biasa je, duduk goreng-goreng rumah. Tak main. Kita masak apa? Focaccia, kita masak kuih tepung pelita, kita masak apa lagi yang susah nak sebut tu? Tak ada susah nak, steam carrot cake. Lepas tu saya boleh masak steamy, creamy, pasta, tom yum, semua-semua boleh. Sampai saya punya tetamu tu kejut, kau masak semua ke ni? Itulah kita nak kata betapa hebatnya Thermomix ni boleh menyenangkan, memudahkan kerja kita. Yelah, kita pun nak masak satu-satu hauk juga sebenarnya, letih nak masak satu-satu ni. Kalau dia dah tolong blend, dia yang tolong tumis, dia jugalah tolong steam. Kan senang tu. Memang saya rasa ini adalah pelaburan berbaloi-baloi. Sebab saya rasa berbaloi-baloi sangat, saya terus ada yang nombor dua. Dimadukan pula Thermomix ni. Betapa sukanya nak cakap tu. Memang Thermomix sangat berbaloi-baloi. Saya cakap ni bukan sebab saya nak jual, tapi memang betul. Sebab tu saya jadi advisor, sebab saya nak bagi tu pada semua orang, benda ni patut ada pada setiap rumah. Oh, macam manifesto kerajaan. Ya, belilah Thermomix. Okay? Alright. So, salah yang lain-lain resepi yang saya suka masak, yang senang-senang, maksudnya yang campak-campak macam sambal. Seperti anda semua lihat, backsplash rumah saya ni sangatlah leceh untuk dilap setiap hari, ya, kerana ia adalah cermin. Okay, jadi bila nak menyambal tu saya fikir 40 kali, betul ke nak buat sambal, berapa orang nak makan, betul ke orang nak makan sambal, betul ke saya tanya suami saya, betul nak makan sambal, betul apakah kita sambal. Sebab bila menyambal ni, bagi kaum-kaum yang biasa menyambal ni, dia akan mencomotkan jugalah keadaan sekeliling dan menyebabkan emosi kita makau hijau. Okay, memang letih. Lepas masak tu nak menggarai kuali satu, lepas tu nak mengelak backsplash ni dua, ya. So bila menyambal dengan Thermomix satu, masalah comot-comot dapur tak ada. Tak payah pakai baju warna hitam je. Bila masak, mak kau hitam. Bila masak je, pakai baju hitam. Hitam. Tak payah. Ni, berlabusi-labusi putih-putih pun boleh masak sambal. Nak merendang, semua boleh. Jadi sebab itulah kena ada Thermomix. Okay, selain daripada tu, mengah weh. Selain daripada tu, nak buat roti pun senang. Nak buat kek pun senang. Sebab apa? Lepas biasanya kita ni nak buat benda-benda yang dessert, kek, roti ni leceh tu, Pak Mbasuh lah. Lepas tu, saya Pak Mbasuh ni memang lemah lah memang. Tapi Thermomix boleh ada function, pre-cake. Dia boleh basuh diri dia sendiri. Tak payahlah susah hati sangat nak duh melekat, dikat, melekat. Tak apa, dia basuh, kamu just curah je, bilas saja. Dah siap kerja, memang jimat. Masa tu lah baru kita rasa enjoy. Hari ni buat kek coklat, besok red velvet, besok lagi. So rasa seronok nak masak dan mencuba. Dah lah ada 74,000 resepi. Weh, dah macam wow shop dah sebab 5 minit nak menumis ni. Okay, tengok sambil menumis, nampak tak ada terpecik-terpecik terkena baju saya? Tak kena kan? Betapa orang nak kata senang sambil bercakap, sambil buat kerja lain pun boleh memasak, okay? Dengan adanya Thermomix, okay? So, berapa minit lagi tinggal ni? Dalam 8 saat, lepas ni kita akan masukkan nasi dan juga ayam. Sekejap nak tunjuk. Dah bunyi, okay? Ada bunyi, okay? Tengok dia bukakan dia punya ni, safety lah safety, okay? Alright, next nak apa? Dia kata masukkan chicken stock. Okay, dia masukkan kat sini chicken stock yang air itulah, yang air rebusan ayam. Saya tak ada. Tak apa, sebenarnya kita boleh buat chicken stock yang natural lah, yang kita buat homemade sendiri kan. Mula kata homemade, tapi saya tak sempat nak buat lagi. So, saya gunakan Maggi. Okay, tak sihat. Jangan ikut cakap doktor ni. Okay,
Alright, so masukkan je 24 ounce air seperti yang dia nak lah. Okay. Air ni nanti yang akan masak nasi kita dan jadi kuah gravy apekat nanti. Tak nampak cek kat bawah tu, rasanya tengah mengutuk tu semua tu. Okay, sikit lagi. Sampai 24 round. Dia yang kira eh, dia yang kira kan. Jangan susah hati. Apa jadi kalau terlebih air? Adakah dia berbunyi ting-tong, ting-tong, ting? Tak ada. Jangan risau, dia tak berbunyi. Okay? Cuma kena tengoklah. Tak ada dalam jerit. Terlebih, terlebih, terlebih. Tak. Okay. So, dah masukkan 24 ounce chicken stock lah kiranya. Dan dia suruh masukkan 1 ounce lemon juice. Terpulanglah pada former nak pakai lemon juice yang beli yang lemon juice tu ke ataupun peras sendiri dah lemon juice ni. Okey, 1 ounce saja dia nak. 1 ounce. Okey, setengah ounce. Honey. Okey. Kena nyanyi sikit kan. Baru je ceria. Ella bukan nak pasang lagu time kita tengah masak ni. Okey, so next. Okey, masa ni dia kata masukkan simmering basket. Ini adalah simmering basket ya. Okey, akan dapat kalau beli termomix, bukan biar asing ya. Okey, lepas tu masa ni dia suruh masukkan 6 ounce nasi. Nasi pula beras. Okey, tapi saya dah masukkan siap-siap lah. Okey, saya dah masukkan siap-siap. Saya dah timbang siap-siap, sebab senang. Kalau tak korang kena tengok pula saya nak masukkan nasi satu-satu. Lepas tu tanya pula jenama nasi, jenama apa. Banyak-banyak sangat ni. Cepat sikit. Dah letak siap-siap. Okay, so next kita akan, dia akan basuh, bukan basuh lah, macam kiranya dia akan menyatukan kuah tu dengan nasi sekejap. Okay, kejap je, 5 saat. Okay, dah habis. Okay, so yang ni lepas tu kita akan preparekan kita punya ayam. Ayam kita akan steam menggunakan Varoma. Nama panjang dia Vaporized Aroma. Nama pendek Varoma. Okay. So Varoma ni nanti banyak kegunaan dia. Banyak kegunaan untuk steam lah. Untuk steam. Kalau ikut arahan dia, dia suruh letak atas kertas baking sheet je lah. Atau parchment paper. Tapi sekarang kan ada promotion. Kalau beli Thermomix sekarang dapat free tau. Yang baking paper, yang parchment paper tu betul-betul ikut size apa Varoma ni. Memang seronok. Yang tu saya pun tak ada nak bayangkan betapa benda tak boleh beli. Sangat eksklusif. Kalau korang beli sekarang dapat macam tu tau. Host gift dapat peluang untuk dapat benda tu percuma. Dah lah 6 benda percuma termasuklah tray ni favorite saya. So saya ada tray ni, so saya akan gunakan tray je lah. Tray ni eksklusif, dia tulis belakang Thermomix. Okay, memang padu benda ni. Okay, so saya akan letak ayam saya atas ni je lah. Okay, kalau yang tak ada boleh guna baking sheet. Saya nak guna baking sheet lah. Susah lah, banyak sangat personality ni. Kejap nak pakai baking sheet, kejap nak pakai tray. Okay, pakai baking sheet lah. Kita ikut arahan ni hari ni. Ni kita membayangkan orang yang tak ada lagi baking apa tray. Okay, masukkan. Dia suruh 4 thai macam tu lah. 4 bahagian thai. Thai, chicken thai. Okay. So, nah, comel-comel sikit. Ayam ni nanti kita akan perap sekali bersama. Letak sekali bersama kepingan lemon dan juga rosemary kita. Okay. Letak ayam ni. Saya nak menyediakan ayam ni sangatlah apa, penuh cabaran sebab dapur saya problem. Okay, tak boleh guna sinki, jadi saya kena basuh tempat lain. Sedih tau. Jadi korang semua kenalah tengok. Yang belum beli, belilah. Pengorbanan ni. Susah tau saya nak cuci ayam. Dah macam cuci dekat mana-mana dah. Cuci depan rumah. Betapa sedihnya. Okay. Tu orang cakap dapur macam tu. Sinki rosak. Itulah masalah kita developer. Okay. So, taruh lemon. Kita akan letak garam sikit, bagi berasa sikit. Bagi ada darah tinggi, jangan banyak sangat garam ni ya. Okay, lepas tu letak sikit black pepper. Tak nampak pula kan, nampak muka saya je. Lah, nampak muka saya pun seronok apa. Okay, dan kita letak rosemary kita.
gitu. Barulah nampak bergaya sikit dia masak tu. Okey, lepas tu kita gaul-gaullah sikit. Kalau tak nanti ada masin part tu, ada masin part ni kan. Okey, kita akan steam dia dan masak sekali dengan nasi dan kuah. Ha, best tak best tu? Best. Lepas ni boleh tengok Netflix, boleh ambil anak kat tadika ke, semua boleh. Sebab kita akan tinggal dia dalam masa 15 hingga 20 minit. Okey, dah jadi macam ni, Roma. Nampak kan? Okey, letak je atas dia. Buka lah ni. Macam nak letak tanpa ni kan? Okey, letak macam ni. Okey, dekat sikit. Ha, dekat sangat dengan madu tu. Okey. Alright, so bungkus sikit dia. Orang-orang dia suruh bungkus macam macam nasi lemak tu. Tapi saya bukan bungkus macam ni lah. Okey. Dan tutup dia. Kemudian. Okey, dah beritahulah. Secure baru malik. Takut sangat dia kalau meletup apa, jatuh apa. Takut sangat tu momik. Bagi tu 3 kali. Secure, secure, secure. You dah secure dah. Okey. Dan kita akan steam selama 15 minit untuk masak kuah, nasi dan ayam. Ha, sementara tu saya boleh lah pergi buat apa-apa, OOTD ke. Ha, temomik tolong masakkan. So saya akan pass kepada Ella semula. Okay, thank you Dani. Setiap kali dia masak memang bising. Thank you, nanti encore eh. Kena buat, kena nyanyi lagi satu. Mana next? Okay. So, Thermomix ni memang sesuai untuk siapa-siapa lah. Untuk orang single. Orang single ni senang. Sebab dia nak masak banyak pun boleh, nak masak sikit pun boleh. Okay, saya pernah buat nasi untuk seorang makan satu satu pinggan makan tu je. Okay. Tak ada kurak, tak ada apa. So, tak membazir. Jadi, yelah. Betul-betul single. Takkanlah tak nak makan yang best-best. Kalau beli food panda tu, RM30 satu hari. Dah satu bulan dah RM900. Yang tu baru sekali makan. Dah kalau dua kali makan. Okay, kalau food panda tu memang mahal. Kalau makan kat luar tu memang mahal. Kalau makan dekat, kalau masak sendiri memang lagi best. Saya memang sangat-sangat look forward lah kalau nak balik rumah tu, nak balik rumah lepas habis kerja nak masak. Excited sebab nak try banyak jenis makanan. Okay. Cuma masalahnya satu je bila Thermomix ni. Dulu pantry saya tak adalah banyak barang sangat. Sekarang ni saya dah kena ada dua tempat untuk simpan barang-barang masak. Jadi actually saya banyak kenal bahan-bahan masak ni dengan Thermomix. Saya tahu apa itu garam masala. Saya tahu macam mana nak guna dry mushroom semua tu. Memang belajar masak guna Thermomix lah. Bukannya kalau korang pandai masak dah semua, lagi best guna Thermomix. Sebab dia punya tekstur semua boleh buat sendiri je. Masak korang macam campak macam tu je. Macam Nani tadi, campak-campak agak-agak je. Macam tu, okay. Next ataupun couple yang baru kahwin ke, ni lagi best. Tak perlu beli barang-barang lain. Buat hantaran pun boleh. Sebab kalau tak, biasa couple baru kahwin, rumah dia kecil lagi kan. Jadi tak perlulah, kita bolehlah buat design macam minimalis. Tak perlu banyak-banyak barang pun. Sebab dua orang je kan duduk. Okay? And then boleh juga dengan family, dengan anak-anak. Okay. Kalau customer saya ramai yang family. Okay? 6 orang, so sekali masak. Dia orang boleh buat kek sama-sama. Lollipop pun budak-budak pun boleh buat sendiri, excited. Satu lagi, bila buat aiskrim kan, boleh buat, kita boleh kawal dia punya gula macam mana, dia punya bahan-bahan dalam aiskrim tu macam mana. Actually masak-masak dengan family ni lagi best lah. Ataupun dengan mak ayah. Okay, kalau mak Nani tu memang rasa dia belajar tak sampai satu hari, petang tu dah masak dah guna Thermomix. Dia, Mak Nani ni lagi terror lah buat masak dengan Thermomix ni sebab dia tak guna sangat resepi cookie dough tu. Dia akan guna resepi dia sendiri. Okay. So, Nani cakap mak dia tak reti sangat English tapi dia sebab instruction dalam Thermomix cookie dough tu sangat-sangat mudah. So, semua orang akan faham. Okay. Jadi, kita bolehlah
Okay, so fast and fresh every day. So dia punya apa tu weight scale tu memang 1 gram pun dia boleh kira. Jadi kita boleh buat lemon juice. Saya favorite saya memang lemon juice. Kita boleh buat boba tea sendiri. Jadi okay, kalau apa tu nak green dia punya kopi ataupun biji kopi boleh buat sendiri. And then kalau nak apa tu icing sugar. Okay. Pun boleh buat sendiri. Caster sugar tak perlu beli. Kita boleh buat sendiri je guna Thermomix ni. So sangat-sangat fresh lah. Tak adalah beli air kotak tu kan banyak gula semua. Tak fresh lagi. Tak best pun. Okay, tapi my favorite memang lemonade guna Thermomix lah. Kalau beli dekat dalam air kotak sekarang ni tak best lah. Tak tahu kenapa. Dulu best. Sekarang ni tak best lah. Okay, so dekat Thermomix ni akan ada satu software cookie dough lah. Yang ni memang resepi memang selalu update, memang selalu tambah 50,000 resepi. Okay, so saya suka guna cookie dough ni sebab saya boleh try nak masak Thailand, nak rasa lah Thailand, nak masak Japan, masakan Mexico ke apa, Spain. Sebab kalau lah, bukan nak cakap lah, kalau lah kita pergi beli ke dekat Malaysia semua, biasanya diorang dah melayukan sikit rasa tu. So, tak best lah. Saya suka, kalau saya pergi travel pun, saya suka pergi makan. Pergi makan dekat negara tu lah. Tapi, susah kan, tak tahu halal lah apa. Jadi, bila boleh masak sendiri, sangat-sangat mudah. Okay. Lepas tu sekarang ni cookie dough ni kita boleh add kita punya resipi dalam tu. Jadi kalau lah korang ada resipi yang macam nasi lemak, dia lain sikit dah. Macam nasi lemak resipi turun-temurun, resipi rahsia keluarga. Korang boleh letak dalam cookie dough ni, type sendiri boleh. So husband korang, anak korang nanti boleh masak sendiri je. Just tekan next tambah macam cookie dough. Okay, lagi-lagi mudah. Okay. Okay, next adalah kita masak. Okay, Farahin. Okay, boleh follow IG dia. Farahin Mutalib. Okay, dia akan masak mie kari. Mie kari my favorite juga ni sebab mudah. Sebelum ni tak pernah lah buat. Okay, Farahin boleh? Okay, thank you Ella. So, boleh sekolah Okay, nak sekolah mana satu ni? Sekolah yang ada video tu. Yang ada. Okay. Okay, alright, nice. Nervousnya dah lama dah tak buat cooking show kan. Okay, hi, assalamualaikum. Nama saya Farahin. Boleh follow IG saya farahin.mutalib. Saya one of the advisor under team Dynamics lah. Okay, so Ella baru je cakap pasal nak masukkan resipi kan dalam cookie dough. So yang ni saya dah, saya akan buat demonstration jugalah. Memang ni resepi manual. Saya pakai resepi our famous advisor lah, Kak Queenie. So Kak Queenie memang sangat generous untuk share dia punya resepi. So memang best kalau beli dengan Thermomix, kalau beli dengan Dynamics punya team, you akan dapat access to our manual recipe for free. Okay, so tanpa buang masa kita boleh start. Nanti masa kita sorte nanti kita cerita pasal create resipi lah. Alright, so kat sini macam tadi Nani tunjuk untuk create resipi pun boleh selak-selak juga. Kita dah letak dah preparation time, total time, ingredient, lepas tu nak letak tips-tips pun boleh juga kat sini. Sama je macam cookie dough, cuma kita pakai resipi kita. Alright, so kita tekan start cooking lah. Alright, so kita tambah dulu 4 biji bawang merah. Saya kalikan je lah semua kat sini. Dah letak dah dia punya timbangan dia apa. Sebab ni saya dah buat siap-siap dah. Okay, so tutup. So kat sini tekan macam dalam create recipe ni, you boleh tekan tombol macam nampak blade tu. So kat sini dia dah setting siap-siap dah 10 second. So kita putar je. Sama macam cookie dough. Senang.
Alright, siap dah. Okay, so kan next. Okay, kita kena close. Lepas tu kita boleh go to the next step. Okay, go to the next step. Okay, kita first up, kita ni lah hasil dia. Blend pakai Thermomix ni. Tengok, cantik tak? Kan? So, kita scrub dululah. Bagi dia turun ke bawah. So, senang bila nak buat, bila ada kereta resepi ni, kita as a advisor pun sebelum ni print kertas. Takut tak ingat kan resepi kan. So, ni kita dah key in siap-siap. Just tekan next step jugalah sama macam kukido. So, kat sini kita masukkan sebut kari daging, cili bor dengan rempah empat sekawan. Okay. Right. So, sebabkan kita dah setting siap-siap, kita masukkan resepi tu, tekan kat blade tu. Okay, so kita boleh, ni 7 minit, saute 120 dengan kita boleh ni lah, putar je. Putar je Alim. Okay. Ella dengar ke I cakap ni? Dengar loud and clear. While waiting 7 minit ni, I boleh cerita lah macam mana you nak create created recipe. So I think dalam last week atau last 2 weeks kira Thermomix dia baru launch Cookido 3.0 lah untuk kita user kan. Itu yang biasa dengan Thermomix ni, dia sentiasa update software and update dia punya Cookido punya apa ni, apa nak kata, kira software jugalah kan. So, cara dia memang senang, create recipe ni, you buka dekat website, dia nak buka dekat iPad ke, nak buka dekat phone ke, lepas tu, you masukkan ingredients, you masukkan setting temperature, speed, masa, lepas tu dia akan link masuk dalam ni. And best juga, you boleh letak gambar masakan you, you boleh letak gambar macam contohnya anak I suka sangat makan pancake. So, I letak gambar dia dalam tu. So, nanti bila dia besar ataupun created recipe ni memang for the future of cooking memang sangat membantu lah. Macam, saya cakap lah, kita, yelah, kita somehow, kadang-kadang kita tak sempat nak paskan resipi ke anak-anak kita. Jadi, contohnya, yelah, kita ada mak kita, ada nenek kita. Kadang-kadang rindu dengan masakan mak dan nenek kan. Tapi, macam yalah bila dah kahwin baru reti nak minta resipi kan. So dengan sini kira kita boleh create our memory dengan Thermomix ni juga. You boleh simpan resipi dalam Thermomix and then later on anak you buka and boleh follow resipi kalau anak you rindu dengan masakan you tapi you dah tak ada. So memang sangat bagus dan dia sangat turun-temurun. And then Thermomix ni dia macam boleh long lasting lah. Ada user kita yang customer yang sebelum-sebelum ni dia pakai TM33 memang still standing, memang still function. So memang it's over lasting lah. So ada 4 minit lagi kan. Okay, so kita sambunglah kenapa saya beli Thermomix ni dulu. Masa tu nak dekat PKP. Sebab saya mikir satu, saya tak suka memasak tau. Memang bila first thing is saya tak suka masak sebab peluh, renyah, panas dan takut lah kan. Percikan minyak apa semua tu kan. And biasa saya habiskan masa dalam dapur masa weekend 4 jam, 4 ke 5 jam sebab saya memang buat kerja slow kan. So masa tu kita tak boleh nak ganti dah masa kita dengan anak-anak, dengan suami, tak boleh ganti. So dengan Thermomix ni saya mikir kira saya memang mikir untuk improvekan saya punya skill memasak at the same time jugalah. So bila saya pakai Thermomix memang masa tu kira saya 1 jam je dekat dapur. In fact kadang kita macam tak nak mandi dulu sebab nak masak, sebab nanti peluh baru nak mandi kan. Dengan Thermomix ni relax je. Mandi siap-siap semua. Lepas tu turun dapur, cepat-cepat barang,
dah settle kan. Macam ni tengah menumis ni. Ada saya dekat dapur, saya biasa buka kipas, kira demo ni saya tutup kipas kan. So tak rasa panas. So memang ni saya merah ni sebab nervous. Okay. So apa lagi ya? Kira memang Thermomix ni memang membantu dari segi macam contohnya sebenarnya memang saya tak masuk sangat, tapi memang kawan-kawan dengan family memang sangat terkejut. Tiba-tiba saya masak macam-macam. And then even buat demo ni pun saya memang mengaku memang tak reti masak, tapi I am confident enough sebab ada Thermomix ni. Memang sangat membantulah. Satu dia memang untuk family saya lah buat roti. Memang hampir setiap malam memang husband request nak roti lah dengan anak-anak. So memang sangat mudah lah. Apa lagi yang nak cakap? Ella? Lagi 2 minit ni kan? Ada. Sebelum ni dah pernah buat mie kari tak? Pernah. Sebelum Thermomix tak pernah. Pertama lah. Saya pun macam tu sebab rasa renyah gila. Ada. Banyak kan? Ya, betul. Lepas tu ni pun saya lepas dapat Thermomix memang pernah buat mie kari. Tapi bila keluar tema mati layer cooking ni kan, lepas tu tambah pula Nani pun masuk kan, saya fikir menarik juga ni buat mie kari sebab memang dah lama tak buat kan. So memang sangat mudah lah ni. Ada. So ni lagi satu minit ni lah. So join cooking show ni sebab Nani lah. Ya, betul. Kita orang kawan satu sekolah lah, pada sekolah menengah. So sekarang ni dah ramai ke pakai Thermomix ni? Ya? Yeah? Dah ramai ke pakai Thermomix? Itulah makin ramai lah kan. So hopefully memang kita apa ni? Itulah satu Thermomix. Satu. Kadang-kadang Thermomix community ni memang sangat best. Kita boleh jumpa kawalan kita, sekolah rendah ataupun family kita kan. Yang kadang-kadang kita tak pernah nak imagine pun dia nak beli, tiba-tiba dia beli. Kadang-kadang even orang kita tak kenal pun boleh jadi rapat sebab memang kira kita share the same minat lah kan. So memang memang sangat memudahkan lah. Satu lagi memang sebelum ni saya pernah masak lontong. My first menu pakai dapat Thermomix is lontong, kuah lontong. Sampai mak mertua tanya, pakai santan fresh ke ataupun santan kotak? Maksudnya memang sangat sangat kualiti dia punya kuah lontong tu. Sampai dia tanya pakai bahan apa. Ni kita pakai santan kotak je sebab dia punya apa? Dia punya boleh apa? Siap dah. Santan pakai 98 degree Celsius and constant stir. Memang sangat cantik lah dia punya pecah minyak kata. Okay. So next key kat sini, masukkan isi ayam. Okay. Alright. Lepas tu, alamak Ella, I terlupa nak masukkan minyak. Oh my god. Tak ada apa, it's okay. Alright. Tak apalah, kita masukkan ni. Mungkin kita go for the next chef ke, nanti I betulkan balik ni. Okay, tak apa. Boleh je. Boleh masuk lepas ni minyak tu. It's okay. Alright. Okay, so sangat nervous dah hari ni. Tak apa. Sebab even kalau tu dia akan still. And then boleh tambah minyak je lepas tu. Sebab saya selalu macam terlupa nak tambah minyak ke apa ke. Lepas tu boleh tambah balik. Jadi je. Okay, so sini semua dah tahu. Okay, kalau bila ada Thermomix ni memang kita akan buat macam-macam. Salah satunya yang macam our favourite ni adalah
roti. Roti dengan mantu. Okay. Roti dengan mantu ni memang sebab rasa dough tu memang dalam 2 hingga 5 minit je terus siap. And then tunggu naik je. Okay. Kita uli-uli terus naik. Biasanya kalau ada anak tu, siapa ada anak memang dia orang akan buat dough roti akan buat sama-sama. Okay. So family morning pun dah ada kat situ. And then satu lagi boleh buat pasta sendiri, mie sendiri. And then berbola. Sebab berbola ni kalau guna blend Thermomix ni lagi dia punya texture lagi smooth lah, lagi bouncy, lagi lembut. Yang ni saya dapat feedback ni daripada my auntie. Okay, my auntie ni memang sebelum ada Thermomix memang jenis yang suka masak. Okay, tapi bila ada Thermomix ni lagi-lagilah dia masak. Dia memang pandai masak, okay. And then dia buat berbola ikan. Dia sangat happy sebab benda tu sangat mudah. And then dia cakap senang gila buat. Sebab kalau sebelum-sebelum ni, memang dia cakap melekit memang kena buat 2-3 kali kerja. Tapi dengan Thermomix boleh buat sekali je. And then yang paling penting adalah lepas kita buat dough, kita buat berbola tu semua, boleh basuh, Thermomix ni boleh basuh sendiri. So tak perlu susah-susah lah ya. Itu yang pentingnya. Sebab kita kadang tu suka masak. Tapi yang tak best ni bila bila part membersih tak nak bersih-bersihkan barang tu ataupun nak bersihkan kuali, nak bersihkan dia punya mixer semua tu yang tu kan kena rendang dulu. Tapi dengan Thermomix ni dia boleh basuh terus and then kita boleh siap-siap kemas. Bawa nak kemas kan? Okay. So yang ni memang semua dah tahulah harga roti dah naik. Jadi boleh je korang masukkan buat sendiri roti 2 minit je dah boleh buat roti dah jimat, tak perlulah bayar banyak-banyak. Kalau roti ni RM2.80 sekarang ni. Okey, tapi Thermomix ni RM9 je satu hari kalau kira. RM9 je selama 2 tahun. RM9 dah macam kita punya apa tu? Mahal lagi Foodpanda. Okey. And then boleh buat homemade sorbet and ice cream. Yang ni my favourite lah. Sebab sangat mudah. Sekejap je, 2 minit dah siap. Okay, kita tuba je. Lepas tu dah siap ice cream. Lagi satu, dia punya texture sangat halus. Sangat sedap lah ni. And then, Thermomix ada juga low temperature healthy cooking. Sebab tu, kalau masak sayur dengan Thermomix, dia sebab dia dalam 120 darjah Celsius, low temperature healthy cooking lah. Dia punya colour, tengoklah nampak tak colour broccoli tu, colour dia punya carrot, semua segar-segar. Sebab tu, kalau kita buat demo ke apa, nak tunjuk betapa sedapnya broccoli, bila low temperature healthy cooking ni memang kita akan masak vegetable. Wah, orang tak makan sayur pun akan makan sebab sedap. Okay, saya tak makan sayur, saya mengaku. Tapi sayur yang dimasak dengan Thermomix saya boleh makan sebab dia crunchy, dia rasa manis sayur tu ada lagi. Dia tak hilang, nutrition dia pun takkan hilang. Okay, tak adalah kalau kita masak sayur nak dapatkan healthy cooking tu, tapi rupanya kita guna high temperature, nutrition tu dah hilang. Sangat membazir kan. Satu lagi kalau guna olive oil. Olive oil memang kena guna low temperature lah. Tapi kalaulah kita sebab guna, bila kita guna stove, kita tak tahu berapa temperature tu. Jadi kita boleh masak guna high temperature yang tak sesuai, temperature yang tak sesuai dengan olive oil. Daripada olive oil yang boleh dapat kebaikan tu, dia boleh jadi hazardous. Dia boleh jadi carcinogenic effect juga. Okay. And then ada, yang ni ada juga. Kita ada low and high temperature and caramelization. Nak buat lollipop ke. Tapi high temperature dengan caramelization ni, dia dah auto set. Sebab sebab dia bagi dia itu bahaya. High temperature ni bahaya. Jadi untuk safety, dia dah auto set, maksudnya kita tak boleh set sendiri. Kita kena guna resipi cookie dough tu untuk untuk buat high temperature cooking. And then sebab tu saya cakap Thermomix perfect temperature control. So nak masak heating baby food 37 darjah Celsius, nak melting coklat tak perlulah double boil. Kalau dulu kena double boil kan.
berboil, satu coklat, satu ni ataupun microwave ke apa. Lepas tu kadang-kadang tu tak jadi pun, beli coklat mahal-mahal. Sekali coklat tu bila nak melting je pun dah hangus. Okay? Boleh nak buat puding senang, nak buat sos. Untuk siapa-siapa yang suka kopi atau tea, memang tahulah perfect temperature dia punya adalah 80 darjah Celsius. Buat kaya, kaya lagi senang lah. Ada budak-budak yang buat, ada video lagi siap. Okay? Kalau nak tumis memang kita akan guna 120 darjah Celsius. And then high temperature juga ada untuk caramelization dengan brownie. Kalau nak masak baby food ni, sekarang ni memang guna ni lah, Thermomix. Sebab senang, mudah. Tak perlulah beli apa tu, baby food punya maker tu. Yang itu mahal juga. Yang tu mahal. Jadi boleh beli Thermomix terus. Okay, so perfect texture every time. Kalau nak buat soup, nak buat kaya, fruit jam, dessert. Sebab texture Thermomix ni memang dia akan jadi halus dan lembut. Sebelum saya beli Thermomix, saya memang baca review dulu tau. Saya memang jenis baca review. And then saya baca review kat forum. Bukan je dekat advisor semua. Saya baca kat forum. Okay. So memang even chef dekat hotel ke apa biasanya akan guna Thermomix untuk dia, untuk blend. Okay, dia tak guna untuk masak apalah. Just untuk blend. RM7,000 tu just untuk blend. Sebab apa? Sebab texture yang bahan blend tu, bahan blend daripada Thermomix ni sangat-sangat best, sangat perfect. Sebab tu hotel guna, chef guna Thermomix untuk ni. Ella, can yeah? Jump in sekejap nak tunjuk macam nak pakai multi-layer cooking? Okay, boleh sekejap eh. Alamak. Okay. Saya nak spotlight yang ada. Saya buat spotlight sekejap eh. Okay. So tadi ada technical error sikit, tapi biasalah, masak tak pernah perfect kan. Tapi ni dengan Thermomix kita boleh betulkan balik. Saya tambah minyak sikit tadi, tumis je sekali dengan ayam dengan ni. Sebab tadi rempah tu dah tumis kan. Okay, so ni channel nak set up the multi-layer cooking lah. Yang ni kena removekan dia punya measuring cup. Kena tutup sini. So kenapa multi-layer cooking ni masak tingkat-tingkat? Kita letak kuah kat sini. Okay, lepas tu kat sini saya dah letak siap-siap mie first layer. Dalam tray. And then kat bawah ni saya letak telur dengan sayur. So just letak atas ni. Very simple and very quick lah. Kita nak sediakan makanan untuk family kita kan. So okay, ni pakai create recipe. So saya just putar je. So siap. Tinggal 18 minit dan over to you lah Ella. Thank you. Yes, okay, perfect texture. Yang ni habislah kot. Tapi kat pumpkin soup ni, kalau buat soup, potato soup ke apa, memang best lah. Sebab dia smooth. Okay, next adalah yeast. Sebab kita nak continue tengok dia punya mantu dia jadi macam mana, and then untuk mushroom soup. Okay, yeast pula. Okey, nak tengok mantu dulu kan, nak penuh meja. Okey, I nak tunjuk mantu, I nak tengok tak macam mana. Dia dah besar. Kita dah kukuskan dia 20 minit at least. Oh, at least double size. Tada! Okey, I dah penuh yang lagi 3 kat bawah. Sebab tak muat. Ni aroma dish. Aroma dish ni di tray dia, and then this is the cover. Dia aku sekali dengan ni, dengan Thermomix dengan ni. Okay, sebelum tu I nak share something. I tengah masak, tiba-tiba my second Thermomix baru sampai.
So, macam excited gila. So, macam, oh, macam tak sangka dah dapat. Dah dapat the second one. So, macam dalam pada masak-masak tu macam dah tak boleh fokus dah. So, ini dia. So, itulah excited dah sangat. Tak sabar nak unboxing lepas pink lagi eh. Okay, so ni I punya mantuk. So sekarang ni dua kan? Dua. Kenapa nak dua? Of course lah, bila ada satu dapat dua tu memang best. So macam mana nak dapat dua? So you all kena lah beli Thermomix, lepas jadi advisor. Then you can get this one for free. Jual 6 saja dapat free. Dapat free lah. Lepas tu dia akan kira commission. So dia kira macam you punya commission lah and a gift lepas you achieve 6 Thermomix. Okay, so I kena fokus balik kat sini. So okay, sekarang ni I nak buat, kita ketepikan ni dulu sebab mantau ni takkan nak makan macam tu je kan. So I nak buat potato, apa dia panggil ni, my next recipe tu soup. So ni recipe manual dia punya mama bear share. So dia punya recipe ni senang. Imagine lah, sejak ada Thermomix ni, okay, I nak cerita. Sejak ada Thermomix ni, memang I dah tak ada dah beli all the instant pasta sauce, instant soup, dah tak ada in my list dah. Semua I beli I beli ingredients, I buat sendiri, which is lagi bagus. Even chicken stock pun dah habis, dah nak habis nak kena buat ni. Chicken stock ni I buat sendiri, okay. Ha, dia lagi, ingredients dia, chicken stock ni of course guna Thermomix. Ingredients dia ayam, lepas tu ada sayur dan garam. Imagine, tak ada preservative benda lain, semua tak ada. Hanya preservative dia hanya garam. So garam pun you boleh choose your own type. I mean, you boleh guna Himalaya salt tak kan, Himalaya salt. So memang dia, masa saya buat tu nak almost penuh bekas besar ni. Ni besar kan. Sekarang dia nak habis, nak kena buat. Ayam just guna isi ayam. Then you just follow the steps. Memang senang dan macam tak ada rasa bersalah pun letak lebih daripada satu sudu kalau pakai stok sendiri ni compared to, you know, yang kita beli dekat kedai tu. So tapi at same time kalau you nak buat macam chicken stock yang apa liquid tu, you just letak satu sudu. Dia ada semua instruction dia, semua tips dia ada dalam kukidu tu. Dekat bawah tu dia tulis for cube-nya, yang biasa cube tu you just guna satu sudu besar. Satu sudu besar untuk cube dan satu sudu besar bersamaan dengan 500 ml air untuk stock. Okay, tu untuk 500. So kalau you nak letak 1000 ml, so you gunalah, you pandai-pandai lah budget. So that is how they guna chicken stock ni untuk buat chicken stock, homemade liquid chicken stock. You boleh guna masak any, so macam-macam lah kan, you selalu guna chicken stock kan dalam masakan. So memang tak rasa bersalah langsung letak dalam makanan sebab kita tahu apa ingredients dalam chicken stock tu. Dan nak buat dia lagi jimat cermat murah daripada beli yang cube satu tu RM3, okay. Ada 6. Ini yang I pakai, I think dah almost 2 months kot. Dia sampai sini, sepenuh-penuh tu. Sekarang nak habis dah. Anything I just letak ni. Tak ada secukup rasa, tak ada dah, semua dah tak ada dalam my apa groceries list, dah tak ada dah. Dah tak cukup. Kalau nak, dah nak habis ni, I just beli ayam. Tak kisah you nak pakai organik, ayam organik, ayam yang ayam kampung ke, tak kisah. Janji just ikut instruction then, then you get a bottle of, which is sangat sangat best. Oh, and also kau ada one of my friend which is guna Thermomix juga. Dia jual, okay, you boleh jual barang-barang yang you ambil resepi daripada Thermomix ni, you boleh jual untuk buat resepi yang you guna, yang you buat tu boleh digunakan untuk jual. So macam orang yang sangat particular, dia akan, oh, baik kita beli ni, kita tahu dia pakai organic stuff, organic, bahan-bahan organic, dan
memang of course lah halal lah kan. So tak payah risau. So kita, I nak buat soup. Ini ingredients Mama Bear bagi. Thank you Elina. Ingredients eh, recipe Mama Bear bagi. It's a manual ingredient. So Thermomix ni tak semestinya you kena pakai all the recipe dekat dalam dia. You boleh je guna your own recipe. I selalu masak untuk my kids lunch on weekdays, sebab my kids ni I dah train dia untuk makan tengah hari satu lauk saja. Which I akan macam-macam kan I buatkan lah. Dia orang tak makan sayur, so usually saya kita pergantian dengan buah. So I akan buat satu lauk saja dengan nasi. So, walaupun macam sikit-sikit lauk untuk dua orang makan pun dia memang berguna, dan of course lah, you pakai satu bekas je untuk buat macam-macam. I buat macam-macam, my kids just memang suka, memang love it, okay? Nak tahu resipi apa, you just follow my IG. I memang banyak share resipi manual dekat dalam tu. Okay, so sekarang ni I nak buat soup. Okay, dia punya ingredients ni senang. Dia cakap kat sini, ingredients A, ingredients B. Okay, ingredients A, Deborah. Lepas tu you just masuk semua ingredients A dalam ni. Then you masak. And bila dah siap nanti, you akan letak ingredients B. Ingredients B ni satu je, which is susu. Okay, so jom kita start. Dia kata kat sini, 200 ke 200 gram potato. So macam yang kita cakap tadi, tak nampak sangat eh, tak terang sangat. Okay, I slidekan ke kiri ni untuk dapatkan dia punya scale punya section button. So daripada sini kita boleh tekan tab. Kat sini dia ada scale, you know lah, dia ada scale. You tak payah guna apa-apa extra scale. So maknanya resepi yang you guna every time adalah sama. So as long as you ikut resepi tu, so setiap kali masak, 10 kali masak pun dia akan sama. Mungkin akan ada lari sikit-sikit je lah, tapi most of the time memang sama. Lari sikit tu macam kadang garam kita lebih ke kan, tak sedap. So dia kata kat situ potato. So I tell, dia kata 200 ke 250. Of course kita kena potong eh, kecil-kecil. Jangan masuk biji potato, kesian duit kita kan. Ini mama hal tu nak jaga juga kan. Okay, 250. So sebab tu, okay, there's another tip. Sebab tu dia ada hole ni. Selain daripada you nak pick through apa, pick in apa benda yang you masak, dia juga indication mengatakan whatever you nak potong, benda-benda besar, ayam ke, buah ke apa, make sure dia boleh masuk sini. Maknanya dia, bila dia boleh masuk sini, dia adalah sesuai lah kan. Janganlah you masuk sebiji-sebiji macam tu, macam boleh masuk. Blade you boleh sikit, tapi macam kesiannya blade kita dah lah, dia kerja hari-hari kan. Jagalah sikit kita punya barang. Okay, alright. So dah masuk potato. Lepas tu dia kata kat situ 2 hingga 4 keping dried mushroom. So, okay, I dah soak my dried mushroom. Cheese ni. So, you boleh guna, actually you boleh guna dried mushroom ataupun you also boleh guna mushroom yang fresh tu. I suka, my kids, my family loves mushroom. So, I just guna soak ni sebab dah jarang guna soak ni. Kadang-kadang terlupa nak masak sebab dia dalam fridge. Kita dah masak, kita teringat soak. Lambat. Semua. Dan 20 gram butter. Okay, butter. So, tak. 20 gram dalam 2 kg sebenarnya. I letak skill. Dua sudu kecil eh. Dua sudu kecil ya. 20 gram. Lepas tu, next one is 1 teaspoon organic seasoning. Ni dia masukkan organic seasoning. Okay. So, I guna, I ada 1 teaspoon. Okay. 1 teaspoon, this is half teaspoon. Ni, 1 teaspoon. So, kita letak, nak tak lebih pun tak apa. Okay, so kita letak.
Next one, gula garam. Sama juga, satu bumbu kecil. Then, okay. Membuat satu tutu teaspoon tutu betul. 1/4 teaspoon black pepper. Saya ada black pepper selalu guna yang grind. So, I just ni dah minyak agak-agak juga. Sebab malas nak measure. And then, water 500 grams. Scale. Sampai je. Sekejap. Memang terus ambil je daripada kuih ni masuk ke dalam. Amai. I nak masuk je yang yang lebih apa nama ni kentang ni sebab tak nak membazir. Boleh je lebih kita buat dia. So kita just tutup. Then okay, ni ni section multi cooking dia. Kita ambil kita punya mantou tadi. Okay, yang dah dikukus. Letak kat atas dia. Okay, one tips yang Haley, my friend yang dalam group ni juga ajar macam mana nak make sure you bila keluarkan mantou you tak berkukut lah, apa cantik je kan. Bila buka first time, buka the apa, cover beroma ni, you kena buka dengan cepat. So the air dia tak jatuh atas mantou tu nanti. Okay, so I nak arrange kan dia. Dia dah, dah berdekatan dah sama sendiri. Okay, so Sabina kata dah masuk tadi semua. Imagine you masuk je barang-barang tadi atas meja ni, masuk je. Lepas tu just start cooking for 18 minutes. Okay, 18 minit 100 darjah Celsius. Okay, perfect timing, perfect temperature and baroma. Okay, dah siap lah. Yang ni just untuk masak 3 steam terus kan. Okay, jadi dekat bawah tu sup, dekat atas tu mantau. Okay, nanti kita akan datang balik untuk tengok hasil dia, okay? Correct. Okay. Okay, nanti Kisha. Kisha? Yes. Lama tunggu, ngantuk lah. Okay, awak nak masak apa ini? Okay, hari ni kita masak menu yang simple. Sesuai untuk yang diet healthy punya menu. Salmon Hollandaise. Asparagus, I tukar dengan brokoli. Dengan nasi. So, sekarang kita nak buat sos dia dululah. Dah boleh start ke? Oh, yelah, dia nak cakap benda lain. Tak ada, Syak boleh tak start ada. Okay. Alright, assalamualaikum. Selamat petang untuk for now 57 participant yang join Zoom. So thank you waiting sampai sekarang depan PC ke depan handphone. So hari ni okay, nama saya Nurul Syakila. So username IG Nurul Syakila juga. Okay, so thank you dynamic team, team manager Puan Elina, Mama Bear kita. For this platform, for advisor untuk apa, dapat peluang untuk join cooking show. Never in my mind lah, I nak live memasak macam ni. Okay, and then thanks to Ella juga, JTM kita. So, hari tu Ella tanya dalam group, apa tema menu masakan untuk cooking show this week? So, I macam directly in my mind, multi-layer cooking lah yang make my life easy lah sejak I ditemu me. So yelah, so you all dah tengok Dr. Nani buat apa chicken
lemon rose apa rosemary, and then Farahi buat chicken curry, and then tadi Yus buat mantou dengan creamy potato soup. So semua tu sangat cepat. Okay, so now kita tak nak lengahkan masa. Bahan semua dah ada. So now okay, boleh panggil saya Sharp kedua-dua. Okay, Sharp, simple panggil Sharp. Okay, saya nak masak sos menggunakan thickening function. Thickening function Thermomix ni sangat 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 menarik, yang mana okay, yang mana kita buat sos. Kalau ada stove kita nak kacau under dekat kan, okay, but dengan Thermomix you just any kind of sauce yang you nak buat, you just place all the ingredients. Hi Mama Bear. And you put all ingredients yang diperlukan untuk you punya menu sauce tu, and then you just set desired temperature. Kalau sauce yang sesuai adalah 80 degree ataupun 100 degree Celsius, and then you just turn the selector, and then you just leave. Thermomix akan set how long sos tu akan dimasak. And then once dah siap, dia akan bunyi macam Dr. Nani kata tadi, deding. Saya suka bunyi Thermomix bila dia move to the next step. Dia macam bunyi dekat shopping mall sikit. Okay, so now senang sangat. Saya boleh masak dengan makeup. Tak ada makeup sangat kan. Okay, so sekarang kita nak buat sos. Yang pertama, 15 gram air. Okay, I dah siap timbang. Okay, what the best thing about Thermomix ni, yang paling I suka adalah dia punya weighing scale lah. Very accurate. Okay, even kipas punya angin pun dia akan disturb you dia punya weighing scale. So, okay, sangat senang. Okay, you masukkan 15 gram air, and then 30 gram lemon juice. Okay, lemon juice pun you all boleh guna. Depends, saya perah lemon tadi beberapa biji, 30 gram. Sangat macam santai kan? Okay, boleh posing lagi. And then, okay, 225 gram butter. Okay, sebab kita nak buat sos dia. Okay, so jangan lupa teh. Even saya dah timbang. Okay, so you just put the this one untuk resepi yang ni perlukan unsalted butter lah. Okay, unsalted butter. Okay, just put lah. Okay. And then perlukan 4 biji telur kuning. Okay, saya dah ni juga. Dah prepare siap-siap. You just pour inside. Okay, siapa yang kerja lab, akan rasa macam masak dengan Thermomix ni macam buat lab testing. Okay, alright. And then next, half teaspoon of salt. Okay, macam Dr. Nani tadi, dia ambil kau lah guna apa je kan, sedua agak-agak. Okay. So, I ada measurement ni. I just masukkan half teaspoon salt, and then black pepper sikit lah. Black pepper powder. Alright. Itu sahaja. And then, okay, tutup. Okay, so kat sini, this recipe dalam cookie dulu lah. So, you just turn the selector. So the lid dia akan automatically close. So dah. So kat sini dia show approximately 10 minutes. So 10 minutes yang ada, I can leave sekejap. Ella akan take over sebab I akan masak yang lain-lain selepas ni. So I will be back. So nak entertain anak kejap, dia mandi pun. So with Thermomix sangat best. You can leave your kitchen helper macam ni je. In fact, I masak ni atas cover hot. Hot cover. Siap tutup dapur lagi. So, rasa macam sangat effortless. Okay, tu sahaja lah. I tinggalkan sekejap. Sekejap lagi, I sambung balik dengan mati layer cooking untuk salmon, sayur dan juga nasi. Alright. Okay, thank you, Syah. So, sekarang ni kita boleh
Farahin dah siap ke? Okay, ni dah siap 18 minit tadi steam ke mi. So hati-hati bila nak apa, buka tu, kira buka varoma punya lid ni, jangan mengadap muka you lah. Kira okay, so ni dah siap semua. Okay, tinggal Farahin tak nampak. Apa tu? Tak nampak. Boleh spot the eye dekat video. Okay, alright. So ni dah siap dah mi ni, kita asingkan dulu mi dengan telur. Dah siap. Semua siap one time lah. Okay. So alright, so ni nak tambahkan okay, so lupa nak cerita ni, dalam create recipe dia ada function timbang siap-siap. So kat sini I dah timbang siap-siap dah, boleh masuk. Okay. I masukkan chicken stock powder, gula, garam. Okay, so kat sini I nak timbang 200 gram santan. So boleh timbang juga siap-siap kat sini. Okay. Alright. Okay, kat sini. Lepas tu last sekali ingredients yang I nak masuk adalah fish ball. Okay. I tak boleh masuk banyak sangat sebab dah penuh dah ni kuah. Okay, so tutup balik untuk sambung 8 minit cooking. Okay, so just tukar je semua, everything dah set sebab dalam create recipe ni memang sangat mudah lah. Okay, so over to you Ella. Share screen. So yang ni lah yang kita punya cooking show hari ni untuk boleh masak 4 layer. Dekat atas baroma ni kita boleh steam apa-apa sahaja. Korang nak letak ikan, ayam. Ayam satu ekor pun muat tau. Dalam baroma bowl ni dengan dengan apa tu, dekat bowl yang main tu pun satu ekor ayam muat. Okay, nak masak terus macam tu pun boleh. Saya pernah masak rendang 1 kilo lebih. Yang tu first time saya masak rendang. Hari raya tahun ni lah. At least saya boleh masak rendang first time lah hari raya tahun ni. Alhamdulillah. Sebab ada termomix. Okay. And then so biasa dalam simen basket tu kita boleh masak potato, boleh masak nasi. Boleh ikut kreativiti kita sendiri nak masak apa. Semua boleh untuk 4 layer ni. Saya sukalah. Especially kalau nak masak nasi ayam. Kalau masak nasi ayam dengan Thermomix ni sangat mudah. Sebab bawah ni kita akan masak sup. Dalam simen basket ni kita akan masak nasi. Okay, so dia akan bercampur nasi dengan ayam tu. And then dekat atas ni kita akan steam ayam. Okay, ada jugalah nak buat steam telur steam ke apa pun boleh. Okay. So untuk yang pastinya dia ada kita mode lah. Kita mode dia perfect temperature for baby food tadi 37 and brewing temperature 75. And then untuk coffee 95. Jadi dekat kita mode ni kita boleh adjust lah setting. Sebab kalau kita beli kettle yang biasa tu memang tak boleh nak adjust lah. Dia ada satu je. So kalau korang nak buat teh yang boleh, kopi yang okey, mesti korang akan beli kita yang mahal yang beribu tu juga. Sebab tu kalau ikutkan memang murah lah Thermomix ni actually. Memang berpatutlah dengan harga dia. Okay, tak murah. Memang berpatutan dengan harga dia sebab dia boleh buat macam-macam. And then nourishing and flavorful. Sebab apa? Sebab dia ada slow cook mode yang boleh dalam 37 hingga 98 darjah Celsius up to 8 hours. Yang ni dia walaupun masak lama, dia still retain dia punya nutrition and zat. Okay, sebab ada saya cakap kan, kalau lagi lama masak, lagi sedap. Macam tu lah. Rendang tu apa semua lama. Tapi sedap kan? Sebab dia punya zat, flavor semua dah keluar, dah sebati dengan apa kita punya rempah semua tu.
Okay, ini syak sebab tadi dah lama, dah lambat. Jadi saya terus skip lah. Syak masak tadi salmon with lemon Hollandaise, asparagus with rice lah. So boleh follow IG dia dekat Nurul Shakila. Nama dia sama dengan saya, Nurul Shakila. Pun double L juga Shakila tu. So ni fermentation mode, ada mode fermentation yang kita boleh buat kita punya yogurt sendiri, kita punya cheese. Yogurt dengan cheese kan mahal lah, boleh buat sendiri je. Kita boleh kawal kita punya gula juga dalam tu. Sebab even yang ni yang saya tahulah, yang daripada Hanani cakap, Hanani cakap kalau ni dia ada banyak gula. Okay, nak diet ke apa memang tak sesuai lah. So better buat sendiri sebab boleh ni. Kita boleh kawal kita punya gula semua. So yang ni adalah sous vide, ada function sous vide, boleh sous vide telur, salmon, steak. Yang ni salah satu, ni yang paling saya sukalah sous vide ni sebab sedap. Even salmon tu first time saya guna, saya buat sous vide untuk salmon, sangat sedap. Saya cakap, apa sah sedap? Macam tu. Sebab saya tak tahu saya masak apa. Saya just tengok, cookie dough macam mudah je, letak je. Saya pun buat lah. Bila saya makan tu, sedapnya apa ni? Punya saya sous vide kan salmon tu. Sangat sedap. Resepi yang simple tapi sedap. Okay? Ini adalah benefit masak-masak dengan Thermomix lah. Satu memang cepat. Tengok kan dia punya, kita punya chef yang hari ni, saya memang cepat dan senang. Okay, semua boleh masak. Sebab apa? Sebab dia boleh tekan next. Tak perlulah banyak-banyak bahan, tak perlulah ambil penimbang apa ke. Boleh tu letak je. Memang berkhasiat. And then auto cooking, auto washing. Selepas masak boleh basuh sendiri juga. So lepas ni kalau memang dapur saya tak berasak dah sekarang ni. Thermomix je yang guna. Okay, saya ada dapur. Tapi jarang sangat guna. Tak guna sangat pun sekarang ni. Memang tak guna. Sebab lagi selesa masak dengan Thermomix sebab dia mudah. Sebab sambil saya masak, saya boleh buat kerja lain. Saya boleh basuh pinggan, boleh basuh baju, solat semua. Sambil-sambil saya nak pergi. Saya kerja pukul 3, pukul 2 tu saya boleh start masak and then mandi and then solat juga. Lepas tu makan. Okay. And then untuk ruang yang kecil, sebab rumah saya rumah sewa saja, memang space heavy lah. Sebab dah sekaliguskan semua dalam Thermomix. Macam tu. Okay, Syah dah siap ke? Okay, yang ni kalau yang ni adalah untuk Thermomix lah. Memang kalau full payment memang RM9.88, tapi kalau ada financial option boleh daripada 6 hingga 24 bulan. Sebendah RM291 saja. Yang ni untuk full payment using credit card lah. Actually dalam RM9 je satu hari. Okay, boleh juga guna deposit RM2,988, depo je guna kad credit or kad debit and then baki RM4,000 tu boleh bayar lagi ansuran selama 18 bulan RM222.30 untuk semua bank tempatan lah. Okay, bila beli Thermomix ni, bila dapatkan Thermomix ni, korang akan dapat complete package lah. Okay, yang dah cara gambar ni ada swimming basket, ada semua, spatula, ada butterfly, swimming basket semua. And then free delivery, ada tiap-tiap minggu ada akan cooking class. And then ada unboxing service. Kita pun akan ada buat unboxing Zoom live juga. Sebab nak senang nak mudah tanya ke apa. Ada personal advisor support. Kita ada support group. Okay. And then ada online recipe community. And then ada juga 2 years warranty. Okay. Yang untungnya kalau ada join kita lah, Dynamics Group ni, kita ada recipe channel. Recipe channel ni banyak recipe manual. Memang selalu kita update books, cooking show semua akan ada. Ni
And then dynamic customer club. Customer club ni, yang ni customer support and sharing chat group lah. Dekat sini, advisor, customer semua akan bagi masalah apa hari ni, bagi tips. Okay. Kalau korang nak tanya apa-apa, boleh tanya dalam customer club juga. Ramai yang akan tolong jawabkan. Okay. So bayangkan korang boleh access kita punya, kita Dynamic School ni memang paling ramai advisor, paling banyak dekat Malaysia. Jadi bila ada customer club, bila korang tanya dalam customer club ni, korang boleh access ke semua Thermomy advisor. Dynamic advisor ni akan tolong jawabkan, ataupun customer pun nak jawab pun boleh. Okay. Dua group ni, Dynamic Recipe, Dynamic Customer Club ni, memang ramai yang nak join. Okay. Si ada yang nak bayar monthly subscription lagi. Tapi dua group ni hanya eksklusif untuk kita orang punya advisor and customer sahaja. Link pun team manager Elina, and then ada tiga lagi, Nah, Alwani and saya sahaja yang boleh bagi link untuk untuk access Dynamic customer club and recipe. Kita orang pun buat, kita orang pun bagi link satu-satu macam tu sahaja. Sebab yalah, yang ni sangat private and exclusive untuk kita orang punya customer. Okay, so period ni akhir, iaitu esok lah, last day korang. Kalau by full payment, setakat ni akan dapat pay by FPX, sama ada thermoserver 2.2 liter. Thermoserver ni sangat best. Harga dia memang mahal, RM360. Nampak macam bodoh, tak lawa macam tu je kan. Tapi mahal sebab apa? Sebab dia high quality stainless steel, and then dia double layer. Okay. Memang tahan lama. Sebab saya pernah, saya masak tengah hari, malam tu still lagi warm masakan tu. Lepas tu, ataupun korang boleh dapat free cookbook juga. Okay, antara dua. Yang ni untuk full payment. Okay. Tapi kalau korang bayar by installment ke apa, korang buat entitled juga untuk dapat host gift, free host gift lah. Yang bawah 6 ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni Varoma Perfect Fit. Yang Hanani cakap yang baking sheet dia tak ada tu. Yang ni memang tak boleh beli. Dekat Malaysia ni memang tak boleh beli, memang tak dijual. Untuk advisor pun tak dijual. Jadi dua hari sahaja lagi, ini hari ni ataupun esok, untuk dapatkan Varoma Perfect Fit ni. Okay. Syak dah siap ke? Okay, dah. So, Hollander sauce dah siap. Okay. Alright. I move next step. Okay. Untuk seasoning, nak campur dalam nasi yang dah siap masak nanti. Actually, this step I dah buat. Yang mana kita blend fresh parsley leaf dengan kulit lemon. Okay, so dah siap lah. Alright, so kita boleh skip this step. Okay, so mudahlah. You actually kalau you plan nak masak esoknya kan, then macam Nani cakap tadi, you boleh scroll dulu, then you tengok step. So yang mana step yang you rasa you boleh buat and untuk you simpan untuk kegunaan esoknya, so you just can buat, and then esok just skip the step. So dia takkan bunyi-bunyi lah. Alright. Okay, so now kita nak masak nasi. Okay, masak nasi. Kita nak masak sayur. I use broccoli, and then nak masak salmon. So now kita akan guna multi-layer cooking punya method. Alright. Okay, so okay, so beras I dah siap-siap basuh. Okay, then I put in simmering basket. Okay, kita akan masak nasi guna konsep steam. Alright, okay, so now just put
995 gram air ke dalam mixing bowl. Okay, boleh letak kat sini. Okay, mixing bowl ni kapasiti dia 2.2 liter. Alright. Okay, so dah isi air. Okay, just untuk masak nasi, air dah basuh siap-siap. So, you just put put gently. Okay. Sayang mixing bowl. Okay. Ni tak elok-elok. Okay, and then beras tadi kita dah campur lah dengan sedikit garam dan juga pepper untuk dia punya rasa. And then boleh tutup dengan ni lid cover untuk kita letak aroma dekat atas dia. Alright. Oh, sebelum tu kita basuh dulu beras tu ya. Okay. So you just turn the selector button and select the knob. Okay, selepas ni baru letak aroma in position. Okay, carefully lah. Okay, so kalau ada berlaku cara yang tak diingini ketika memasak, biasalah macam tadi lupa letak minyak. Okay, yang ni ada lupa nak tutup simbol cover. So, pastikan waktu masak tu kalau ada tumpahan, terus saja lap lah. Okay, jangan bagi dia terus melekat dekat badan Thermomix ni. Alright. Okay, so sekarang kita nak masak nasi. Nasi tadi dah basuh dengan air. So kita nak masak nasi, sayur dan juga salmon sekali serentak. Okay, so saya dah siap-siap letak brokoli dekat dalam varoma dish ni. Alright. Okay, and then atasnya, layernya, okay, saya boleh letak lagi. Okay, untuk salmon, kita perapkan sahaja salmon ni dengan black pepper powder dan juga salt and then drizzle with lemon juice. So, you all perap lah ikut kesesuaian. Selalunya bahan perapan nak sedap lagi lama, kita perap lah kan. Okay, so you just put atas ni. Okay, tak apa. I use my hand. Okay, you just put macam ni. Alright. So, nampak kat sini. Atas salmon, tengah sayur. Dan di bawahnya adalah nasi dan bawahnya adalah air. Jadi, bila kita masak, air kan dia akan jatuh ke bawah. Alright. So, just okay, for this multi-layer punya cooking method untuk masak 3 menu sekali harum akan mengambil masa 17 minit. So, 17 minit bolehlah buat benda lain. Okay, kalau ada, saya tengok tak ada apa pun yang nak dicuci kat sini sebab menu saya sangat simple, tak ada apa-apa yang macam ringan-ringan. Okay, so sekarang kita boleh sembang-sembang lah. Ella nak sembang apa Ella hari ni? Okay, ni first time cooking show kan? So that's why I thanks firstly tadi I thanks Mama Bear dengan Ella for this opportunity. Okay, so apa yang kita nak sembang petang ni sementara kita tunggu 17 minit dan kita boleh conclude semua menu kan petang ni? Okay, sebab apa Syak beli Thermomix hari tu? Okay. So kenapa kita beli Thermomix? Okay, kenapa kita beli Thermomix? Okay, semua orang kalau nak beli something mesti ada satu persepsi. Satu persepsi yang macam yang buat bertangguh nak beli something tak nak lah. Mahal lah. Okay, contoh macam Thermomix ni persepsi I yang dari awal I kena Thermomix
kalau beli guna ke tak, macam tu. Sebab takut tak pandai guna, sebab macam canggih sangat, sebab kita tak really get into tau. Kita tak faham sangat macam mana dalam ni nak masak sesuai. So persepsi-persepsi tu lah yang buat bertangguh. And finally I decide beli in August. Actually I baru lagi beli in August. And I receive my thermomix in early September. Okay, I beli mainly sebabkan time limitation as work at home mom. Sekarang I dah work as freelance sejak January 2020. Sebelum PKP, I dah from full time punya employee, I terus jump sebagai freelance, kerja sendiri sebagai auditor, corporate agent, then now thermomix advisor. And then at the same time, I ada anak kecil yang umur setahun tujuh bulan. So during August, macam baru lagi lah setahun lebih, which is very clingy. Kalau dia dengan kita je dekat rumah, memang kena ikat kaki tu. Dia memang tak boleh nak ke mana. So, and then dia keluarkan. Memang kalau siapa yang tengok, bolehlah tengok dekat IG saya. Dia memang tembam. Hana dan yang lain memang kuat makan. Dan macam-macam nak minta makan. And then even mak dia pun tak makan lagi. So I think the main things, the main reason I beli Thermomix sebab nak sediakan makanan yang pelbagai. Makanan pelbagai yang berhasil. And then I know that Thermomix friendly punya, baby friendly punya cook. Kalau kita masak, everything, temperature, everything sehatlah, macam Ella pun dah explain tadi kan. Untuk baby, 37 Celsius, semua dia jagalah temperature-nya. And then, surely lah untuk mak-mak ni yang penting masa lah. So, yang lainnya, I nak belajar baking. I memang tak pandai baking, memang zero sangat about baking. So, I tengok orang beli Thermomix ni, buat roti macam-macam, contoh Ella lah, masak, buat roti, wow. Sat-sat soy je bawa pergi dia punya white, so semua boleh macam menjual. So I'm still learning buat kek dan sebagainya lah. So I tak ada alatan yang banyak lah. Yang pelbagai dekat dapur sebelum ni, macam bread maker semua. So why not I invest in one sahaja Thermomix yang mana tak berapa, bukanlah cakap tak mahal, tapi worth the investment for me. Yang mana kalau you convert pelbagai alatan memasak yang ada, kalau macam I ada anak kecil, mungkin you boleh guna baby food processor, pelbagai lah yang mana yang you all pun dah dengar tadi kan pada awalnya. So I decide why not dengan satu alatan je I boleh memasak, and then tambahan lagi ada guided cooking. So awal-awal beli memang rasa macam overwhelmed sikit lah. Macam kita rasa macam nak masak macam-macam. Dengan tambahan lagi you all dengar tadi, dynamic ada Telegram group, dynamic recipe, dynamic customer club. Dia rasa macam banyak yang dalam cookie tu nak masak. Ada banyak menu dalam manual recipe pun banyak dekat Instagram banyak. So awal-awal memang rasa macam rasa nak masak semua benda tu ada. Tapi slowly lepas dah guna, you boleh plan ahead your menu bi-weekly, boleh set. Then shops, groceries. Kalau sebelum ni tak tahu pun nama-nama bahan-bahan masakan yang macam rare-rare semua tu. So once dah ada Thermomix, I rasa macam many things that I learn. Seronok lah. Yang mana yang rasa tak pandai masak, ataupun bukanlah tak pandai masak, perempuan mestilah pandai juga masak kan. Tapi yang kurang mahir masak, Thermomix is for you. You can, boleh jatuh cinta, indirectly memang boleh jatuh cinta yang teramat sangat. Kalau tetamu nak datang, kalau dulu tetamu nak datang, rasa macam, nak hidang apa eh. Okay, sekarang you can just, ada 2-3 menu, okay bolehlah masak. Senang je, chili crab boleh buat, steam fish boleh buat. Boleh serve ikut waktu keberapa datang. Kadang-kadang tetamu datang sampai ke petang, okey tak apa, duduk je. Kejap lagi kita buat teh tarik pula. Kejap lagi kita buat itu. So macam kedai tau bila kita momik ni. So I'm very happy lah
Sebab and then dulu kalau masak, masak yang terkejar-kejar. Sebab kita banyak masa, banyak benda nak fikir. Lalu duduk rumah, kerja. Sejak client contact, sekejap ada things to do. And then anak memang kena entertain si biasa. Lagi anak PKP, breastfeed, full breastfeed memang tak nak botol. So you imagine that time semua tu macam kadang-kadang kita sebagai ibu yang terpaksa berlapar sebab tak sempat nak masak untuk our own dish. Tapi untuk baby, kita memang dah siap-siapkan lah. But with the mommy, so now pagi-pagi I masak untuk anak, untuk I sekali menunya. So lepas tu kita boleh fokus saja untuk housecall, untuk kita punya work matters dan sebagainya lah. So ready-ready, comfortable lah life sekarang. Saya akan ni sebab saya nak tunjuk free host gift yang korang akan dapat. Tadi nampak gambar je kan, nampak gambar tak best. Jadi saya depan mana nak spotlight. Boleh minta recipe potato tadi? Okay, boleh. Wasmini dah ada Thermomix ke? Okay, resepi, semua resepi ni hari ni recording pun kita akan share dekat kita akan share dekat ni lah, customer group. Okay. Okay. Saya tak nampak saya punya. Nampak tak? Okay. Sorry. Macam mana nak dapat? Okay. Untuk fish hookies ni, tengok. Korang akan dapat macam ni tau. Ada 6. Okay. Macam ni. Tengok. Dia siap ada satu kotak, kotak-kotak. Setiap satu item, satu kotak. Okay. Yang ni adalah Varoma Silica Mold. Okay. Macam ni. Okay. Varoma Silica Mold ni, semua mold ni, dia memang muat dekat dalam Varoma set. So kalau korang nak buat puding, nak buat kek, tak perlu cari lain dah. Boleh guna yang ni saja. Yang ni semua Varoma Silica Mold ni, semua BPA free, high quality BPA free. Tengok. Dia muat macam ni je kan? So mudah. Yang ni saya dapat pun sebab saya actually incentive yang dulu punya. Sangat-sangat susah nak dapat ni. Sebab dia memang tak jual. Dia dekat Malaysia memang tak jual. Even saya tanya, update yang terbaru daripada HQ memang lepas ni tak ada. Okay. Jadi dapatkan sekarang. Okay, korang sangat-sangat bertuah tau. Yang ni saya tak beli tau. Ni dapat hadiah sebab saya dapat target sale. Banyak juga masa tu. Tapi alhamdulillah saya dapat. Jadi sangat-sangat susah nak dapat. Korang beli Thermomix akan dapat fish hook gift ni. 6 pula tu. Okay. And then yang kedua ni lah. Varoma Travel ni. Okay, yang ni yang ni saya memang guna. Memang selalu guna sebab okay. Satu, kalau saya bake ke apa, saya akan letak yang apa yang saya masak tu atas ni. Satu lagi. Okay. Saya bila saya nak guna ni, boleh masuk dalam ni. Okay, masuk dalam ni, kita boleh letaklah ayam ke ataupun nak steam apa-apa dalam cup ke apa boleh. Sebab dia akan lagi sekata lah sebab dia tak ada ni. Dia boleh lagi sekata. Masak lebih sekata. Yang ni pun high quality stainless steel. Okay. Yang ni adalah yang ni yang tadi lah yang Nani guna tu. Yang ni semua yang muat dalam Varoma. Okay, vapor and aroma. Macam ni, letak macam ni je. Letak ayam, letak ikan semua. Okay. Dia memang setiap satu tu akan datang dengan box. Okay, nampak tak? Ni. Yang ni yang mahal. Thermomix. So susah tau nak ni, tak perlu susah-susah lagi nanti nak beli kat Shopee ke apa, benda boleh free. Sebab apa nak beli kan? Okay. The next part adalah ni. Yang ni silicone mold juga. Tapi
Dia bulat. Okay, sebab apa bulat? Sebab nak buat dalam ni. Macam tu. Kan, mudah. Sebab susah tau nak dapat perfect fit. Sebab barang Thermomix ni memang kalau salah nak dapat betul-betul ikut ukuran dia semua kan. Dah lepas atas ni dah. Okay, yang ni pula. Yang ni baking paper. Okay. Baking paper ni yang bestnya adalah sebab dia boleh recycle. Okay, dalam ni ada banyak. And then dia boleh recycle juga. Okay, saya nak guna teponyok dia. Lepas tu basuh air sikit. Kita boleh recycle dia. Nampak tak? Buat-buat je kan? Tak perlulah gunting ke apa. Yang paling best sebab dia boleh recycle. Lepas guna boleh basuh balik. Itu yang best. Dengar je kan sebab jauh saya punya. Okay. Kau akan dapat satu macam ni. Satu lagi yang memang dia dah ada lubang-lubang-lubang tu. Okay, akan dapat dua jenis baking paper. Dua-dua adalah recycle. Boleh recycle. So, macam ni. Tak macam mama bear gambar. Okay. Tapi jauh sikit. Okay. So, memang esok last day. Tapi sila kalau boleh cepat-cepatlah dapatkan Thermomix kalau korang memang berminat. Sebab hadiah ni memang daripada HQ cakap dah tak ada dah lepas ni, memang tak dapat beli. Memang tak dapat beli. Memang dia orang tak akan jual. Okey, sebelum-sebelum ni pun dia orang tak pernah jual juga. Okey. Jadi pastikan korang dapatkan yang penting yang ni. Sebab ni susah. Sebab Thermomix ni lambat nanti korang akan beli juga. Jadi better beli sekarang, mudahkan kerja sekarang and then dapatkan yang ni. Yang ni imported daripada Australia tau. Tak ada kat Malaysia. Okay. Okay. Host gift macam mana nak dapat? Okay. Host gift ni dapatkan Thermomix nanti advisor korang akan cakap lah next stepnya. Boleh invite pada cooking show, boleh ajak pergi demo ke apa, akan dapat claim host gift ni. Ada lagi ke nak tanya soalan? Okay, yang ni dan Fatiha cakap saya beli Thermomix sebab saya nak buat homemade food from scratch. Sebab kat luar banyak processed food. Suka sebab boleh buat sausage nugget, fishball dengan senang. Ice cream cake semua boleh control sugar. And now saya ada newborn. Tak dapat imagine kalau tak ada Thermomix. Mungkin tak dapat nak makan lunch on time. Betul, sebab sambil masak kena entertain abang, kakak and baby juga. Betul? Okay, ada soalan ke? Okay, boleh tak dekat chat room? Okay. Bolehlah kita round. Yus dah siap ke? Nak tunjuk hasil masak? Dah siap. Okay, dah. Boleh tunjuk. Okay. Okay, dah siap dah. Kita punya mantou yang macam mantou dan sup. Ni kita boleh one of the meal yang kita boleh buat untuk makan malam. Sebab selalunya kita in my household makan malam ni memang orang kata apa? Simple, memang tak adalah nasi ke apa. So this is one of the dish yang kita boleh guna untuk makan malam. Mantou ayam memang besar tadi, terbesar, nak cepat sangat kan. I potong dua. So macam inilah rupa dia. Actually you boleh buat macam-macam bentuk. Bulat ke smiling face punya pau tu ke. Sebenarnya macam-macam bentuk you boleh buat. But I tak pernah lagi try. Tapi maybe I can try later on. Then this is the potato soup. Potato mushroom soup. Sebab dia ada mushroom. Memang sedap. I baru dia habis satu mangkuk. Tinggal banyak ni je. So ni this dish yang dah siap ni boleh makan orang 4 orang makan. So memang senang sangat. Sementara tunggu
siap semua tadi. Macam saya cakap, I dah basuh my Thermomix. Okay, dah siap kering dah. Dalam tak kering lah, tak kuasa. Yeah. So, Tapi masih dah bersih. Dah bersih dah. Tak payah nak, apa, sementara nak tunggu dia, kita bercakap tadi kan. Maknanya macam senang lah. Bila you dah lepas masak tu, nak basuh and everything. Memang part yang bila memasak ni, part paling malas sekali ialah basuh. So, selalunya I akan kerah I punya tenaga kerja yang lain untuk membasuh sebab mama dia ni memang tak suka masuk minyak. Tapi sebab sejak ada Thermomix, memang diorang senang hati sebab tak payah basuh. Hanya basuh lepas makan saja. So, okay. Itu saja daripada Yus. Don't forget to follow my IG, Yus Book Cooks. Okay. And, yeah. Happy Thermomix. Okay, thank you, Yus. Thank you. Okay, next. Okay, Nani. Hai, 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 hai. Allah gelap pula. Ah, kena di sini. Okay. Elah, apa tak spotlight ke akulah? Tak spotlight? Ha, penting ni. Hasil last kali kena spotlight sikit. Tak spotlight ke? Belum lah, muka mu lagi lah. Tak, muka. Elah, tak bagi peluang ke saya nak popular eh? Muka Nani kan? Hai Nani. Nani saja eh, bukan nenek saja eh. Ella. Laki aku mungkin. Ha, ada spotlight. So, Amar Bear buat tau. Apa? Amar Bear yang spotlight kan. Ah, Mama Bear spotlight. Thank you Mama Bear. Ella memang tak kasi peluang. Dia takut saya popular seorang-seorang. Eh, comot. Okay, dah makan sikit. Gila glamour, gila glamour. Ha, dia tak boleh dia nak spoilet seorang. Okay, so ni adalah apa tadi, lemon rosemary chicken rice kita. Ni dia punya gravy sauce, dia punya nasi, ayam, eh. Lepas yang ni semua sekali harung je kita masak tadi. Lepas tu nasi dia memang banyak kita dapat, memang untuk 4 orang masak. Kalau you all nak tambah beras boleh, tapi kena pandai-pandai tambah air sikitlah eh. Satu bekas nasi saya dapat. Ini thermoserver lah. Saya nak tunjuk saya thermoserver juga. Okay. So memang satu bekas nasi nampak. Memang 4 orang boleh makan. Itu 4 kali nak tambah. Boleh. Ya, yeah, tak ada masalah. Memang best. Okay. So boleh try resepi ni. Siapa yang belum beli Thermomix, belilah Thermomix. Roma. Memang senang. Bayangkan balik-balik tekan-tekan-tekan. Dah jadi sepinggan macam ni. Bukan sepinggan, 4 pinggan dapat. Okay. Jangan lupa beli Thermomix. Sekarang ni memang banyak promosi. Saya nak cakap banyak pun kita dah tak banyak masa ni. Kita move balik ke Ella. Spotlight balik Ella, Mama Bear. Dia dah tak tenang duduk ke? Tak. Nek, Hanani ada tanya. Air dari steam tu pakai balik ke pakai buang? Okay. Ada yang cakap macam dia orang pakai balik. Dia orang masuk ke dalam gravy sauce tu. Tapi kalau saya tak pakai balik lah. Saya buang ais steam tu. Sebab dia memang banyak sangat ais steam tu. So saya memang buang. Encore satu nyanyi. Apa? Nyanyi lagi satu sekali. Nyanyi lagi satu. Apa? Tak apa, orang daripada 44 participant jadi 4 orang je. Mama Bear, Ella dan juga chef-chef lain. Nyanyi lagu apa eh? Malulah sebab husband kita kat situ. Okay, lagu apa eh? Adele. malulah Mama Bear. Nantilah kita nyanyi nanti. Suami kita jeling-jeling tu. Okay. Oh tadi tak malu lah. Tadi tak ada dia kat bawah ni. Tadi dia kat atas. Okay. Okay. Cukup tu. The most of all satu Mama Bear. Okay. Okay, next kita boleh pass pada Farahin. Sampai dah habis dah bateri kat laptop ni kan. Okay, ni dah siap. So, telur zoom sikit. Alright, Farin zoom kejap eh. Ni ha, dah siap. Wow. Dah. Cantik tak? Wow. Okay, so over to you Ella. Okay. Itu tak ada cakap apa-apa Farin. Tak ada cakap apa-apa. Okay, pesanan penaja. Belilah Thermomix dengan pin dan mix. Thank you. Itu je. Okay. Okay. Bye-bye. Okay,
Okay, next adalah Syak. Kak Syak. Okay, hai. Aki sekejap. Kita chef yang terakhir. Tengah nak buat plating. Okay. Macam nak tunjuk. Alright. Okay, so here. Menu untuk yang nak amboi nanyi berjegit. Okay. Menu untuk yang nak sihat. Okay, so ada kat sini ada rice. Ada salmon with the Hollandaise sauce dengan broccoli steam. Okay. So tadi I nak tunjuk salmon yang kita steam. Nampak cantik. Yang penting sebenarnya nak tunjuk ni broccoli. Okay, nampak tak? Bila kita steam broccoli dengan termomik, nampak tak kehijauan tu? Cantik lagi. So kadang-kadang kalau kita apa steam apa atas dapur kan, kadang-kadang terlebih overcook semua sebab dengan termomik, so tak perlu risau. Cantik dia punya apa hasiat semua kekal lah, remain. Okay, so ni sos dia, I dah tabur kat atas ni. Okay, so tarah, so boleh jadi dinner. Okay, good. Afundi saya buat kata nani. Okay, follow okay. IG Nori Shakila. Thank you. Okay, thank you semua. Ni dah boleh dapatkan 10 gift ni, okay? Banyak ni. Okay, thank you semua chef. And then thank you siapa yang stay tune sampai akhir. Thank you semua. Beli, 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 beli. Thank you semua. Bye.